KJ family hari ini kita nak share sikit a uh, uh, common issue eh that is faced by our uh, community eh a ya. rumah masyarakat kita lah okey the selalu kita selalu dengar selalunya rumah uh, dimiliki oleh dua owner lah tapi there will be, ya, yeah. so, tapi ada chances whereby there will be tiga owner. So, selalunya owner tu, owner ketiga tu ialah mungkin anak mereka. So, usually what happen, rumah tu mungkin um, dah diduduki selama hmm. mungkin dah 20 tahun dari husband and wife ni. Tapi lately dia tak boleh, apa ni, tak boleh finance dia punya rumah. Mungkin ada part yang they have to pay cash. So, bila anak dia orang dah besar, dah menjangkau dewasa, dah bekerja, dia orang masukkan nama anak ni supaya anak ni boleh tolong diorang dengan uh, pembayaran, pembayaran rumah. Jadi um, ada masalah di uh, in long term there will be problems lah whereby nanti uh, kalau anak dia nak beli rumah dia sendiri dengan pasangan yang baru bagaimana? Okey, hmm, okay. Um, to to so called solve this issue kan, uh, the common solution is um, okay example Uh, anaknya dah contribute like for example 30,000 eh dah tolong uh, mak bapak dia bayar 30,000 using dia punya CPF and then also dia the punya monthly housing payment so uh, dia orang kena so called refinance the whole uh, house loan balik ah uh, and then ibu bapa dia kena sokot take over the loan and sokot a uh, bayar dia punya anak dia punya share balik ah hmm. uh, so tapi solution ni kan uh, uh, agak sukar sebab in the first place uh, ibu dengan bapa dia dah tak boleh finance the loan so that's why masukkan nama anak untuk tolong bayar duit rumah uh, so itu uh, solusi pertama tu ialah bila uh, ibu bapa tu masih nak tinggal situ lagi keluarkan hanya nama anak je okay solusi nombor dua yang uh, quite common ialah kita akan suruh mereka jual rumah yang mereka tengah duduki dan jual satu rumah dan beli dua rumah insyaallah so what happen is dia punya anak tu dia akan buat uh, try buat loan dengan uh, bakal isteri atau bakal pun bakal suami dan dia orang move on to dia new house lah and whereas dia punya parents pula kita akan ask them to actually downgrade ke rumah mungkin dua bilik ataupun rumah tiga bilik Ha, kita akan buat calculation lah Seandainya ha, mereka tidak mampu Untuk pergi ke rumah dua bilik atau tiga bilik Kita akan sarankan pada dia Supaya dia dapat tinggal bersama dengan anak Sebab kalau dapat tinggal dengan anak ha, Si anaknya tu pula akan mendapat grant Sebanyak RM30,000 Okay, okay. Uh, This ada two commonly uh, solution lah Yang kita akan offer kat klien uh, kita hmm. okay. uh, Tapi juga kita nak kena Tahu juga eh? lepas dah keluarkan nama anak ni kan uh, Macam mana uh, Is the anak consider as first timer Atau second timer Sebab uh, usually first timer akan dapat grant Tapi sekarang nama dia dah Previously kat rumah mak bapak kan So sekarang nak beli rumah baru uh, Macam mana And then also uh, Kalau dah keluarkan nama Macam mana dengan MOP uh, Sebab dah buat loan balik kan MOP dia macam mana Will it start over again uh, So that is more to this lah actually Ha, kita akan uh, actually sit down And then uh, berbual dengan you all Check through all these things for you uh, Because it's not as simple as just jual and beli Ya, yeah, okay So, to find out more You all boleh call Leha Ataupun Elfi Ya, yeah, itu yang kita nak kongsikan pada hari ini Sampai berjumpa lagi Thank you, bye-bye Huh, tuk tuk. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh bersama saya Ruknuddin Zainor. Kami khoh khom sana sedang menonton Kisah, Kisah Rukia LG. Apa khabar anda semua? Sebagai permulaan seperti biasa, copy link yang anda sedang tonton kemudian send kepada 10 orang yang anda kenal. Semoga kita meraih manfaat yang banyak untuk anda semua memahami rukyah syariah ya dari sudut kacamata Al-Quran dan juga sunnah dan juga tajribat para ulama terkemudian berpandukan uh, Quran dengan sunnah. Apa khabar semua sihat? Oh, hari ini uh, public holiday eh? Ya, yeah, ya yeah, so besok pun kira tak kerja lah. Semua tak sini kerja. Sini Tu lah. happy <laughs> birthday. Asal eh. Facai. Oh, sini Kuala hari happy birthday. Ah. Ya, betul kan, Kit? Sini Kuala happy birthday eh? Taklah aku sebarang je. <laughs> Happy birthday apa sih dalam bahasa Mandarin? Happy birthday eh, apa? <laughs> <Wapu> cetao, <okay. laughs> Azi, hey, oh, pucat tau. Okay. Pada kisah Rukia diharapkan ada semua siap. Tak, Happy Wah ini. Kau. Hei, hei, hey, hey. <laughs> Subhanallah. Okay, okay. Uh, selamat datang dan selamat kembali ke rancangan uh, kisah Rukia bagi anda yang sedang menonton. Jangan lupa juga send kepada 10 orang dan nak. Hari ini, uh, insyaAllah ada tiga visuals. Dalam tiga visuals itu ada, tak silap saya, ada lima kongsi kisah Di mana kiriman daripada anda semua kepada kami dan kita cuba review lah eh Dan sebagai permulaan, tajuk pada kali ini dinamakan sebagai Rumah Berhantu Woodlands Jadi siapa yang tinggal Woodlands? Rumah anda berhantu? taklah okey <laughs> Okay, jadi kenapa again, kenapa nama tajuk dia tu Rumah Hantu Berwoodlands Rumah Hantu Berwoodlands pula eh, Rumah Berhantu Woodlands Uh, ini sebenarnya clickbait je. Ini adalah tajuk kiriman melalui email daripada anda. Jadi kita tengok, okey ni tajuk ni macam seram lah. Jadi kita ambil sebagai tajuk pada kali ini Rumah Berhantu Woodlands. Dan bagi anda yang ada kongsi, nak kongsi cerita ke kisah gangguan ke rawatan yang pelik-pelik ke even kalau rawatan yang syar'i atau ada visuals gambar ke video ke yang ingin kami kupaskan dipersilakan untuk email melalui uh, email kami kisahrukiasg at gmail.com Kisah Rukia SG at gmail .com, ya. Jadi sebagai permulaan okay, Yang saya uh, terima ni daripada salah satu pendengar dan penonton Kisah Rukia SG uh, Credits goes to owner of the photos ya, Ini kami terangkanlah ni ini bukan uh, content daripada kami Tapi dikirim dan gambar-gambar da, yang kami ingin tunjuk kepada anda adalah kredit ini dihaskan diberikan kepada empunya gambar eh so kita dah letakkan kredit lah kita, kita tak klaim ini adalah milik kisah rukiazi tapi ada kiriman daripada uh, orang lain now kita faham kalau bab sihir yang paling banyak sekali uh, dalam kita punya pengalaman merukia orang kebanyakan yang uh, dukun ini mengam, uh, mengamalkan sihir medifun dia bukan mad fun eh mad fun. Mad fun ini bermakna sihir yang ditanam. Jadi gambar yang kami ingin paparkan kepada anda adalah sebahagian daripada perbuatan terkutuk terlaknat sihir mad fun yang ditanam. Jadi kita mempersilakan saudara Kidir uh, untuk tunjukkan. Okey ini gambar yang pertama kita lihat ada seorang perawat dia jumpa satu bungkusan seperti pocong dan dalam tu ada Dol uh, doll lah. Doll sebenarnya apa? Patung. Ada patung lah eh. Patung seorang wanita Next gambar Dia ada empat gambar kan? okay. Ini kesudahannya apa yang dilaksanakan Atau dilakukan oleh perawat tersebut Di mana uh, saya yakin Dia dah tuangkan dulu dengan air bacaan daruqiyah Untuk uh, batalkan efek sihirnya Dan kemudian di, uh, dibakarlah Supaya tidak ada uh, Physical form of item sihir tersebut Next Dia ada empat gambar kan? So inilah yang dijumpai oleh perawat tersebut dalam gambar ini. Again kami rasa ini datang dari Malaysia ni, eh? dan yeah. ditanam di kubur, di kubur orang-orang Islam dan ada seperti mini pocong yang dalamnya ada uh, patung. Eh? Dan fourth picture beginilah keadaannya bila dikorek dan dibuka ada uh, patung lah, patung berwarna merah dan saya rasa simbol itu simbol seperti seorang wanita. Baik, para penuntut kisah RKSG, apa yang kita lihat di sini ialah mungkin salah seorang yang bersifat dendam ataupun bersifat tak tahulah apa-apa sifat-sifat penyakit hati ni mengarahkan kepada dukun untuk menghancurkan kehidupan seseorang. Kemudian saya rasa kan, ini antaranya cara ialah mengambil a uh, dol ataupun patung. Kemudian saya yakin ada namanya ataupun sebahagian daripada empunya ataupun barang uh, orang yang uh, ingin dikirimkan. Contohnya mungkin rambut ke, contoh mungkin kukunya ke, ataupun baju yang ada peluhnya dan sebagainya. Kemudian diarahkan untuk tanam di perkuburan. Dan syarat tanam di perkuburan selalunya, kalau nak ditanam tu pada waktu-waktu tertentu. Jadi selagi mana bukul, ni namanya bukul eh, bukul sihir. Selagi mana bukul sihir tu ada, maka yang ditujukan, eh, yang ditujukan untuk di, di apa-apakan lah saya yakin di sini untuk uh, memusnahkan kehidupan orang yang uh, yang targeted ni eh. maka apa yang berlaku selagi mana benda tu ada dalam tanaman maka selagi itulah dia akan terkena gangguan jadi selalunya kalau dalam attack sihir ni perlu selalunya kita cari di mana buhul yang ada dan kadang-kadang Allah hadirkan buhul ini kadang-kadang melalui mimpi contohlah kalau orang terkena sihir madfun macam ini maka dia akan selalu mimpi di perkuburan dan ya, sekarang ini ada ilham yang Allah berikan untuk memberitahu kepada kita. Ya, ini engkau ni terkena gangguan ni, terkena gangguan jin atau uh, sihir, ya, dikirimkan dan mungkin ini tempatnya. Dan antara tanda-tanda diterangkan oleh ulama, eh. Uh, kalau kita ambil kita fikih ruqyah, karangan guru kami uh, dan mentor kami Syekh Musdar Bustamam Tambusai, diambil, diambil juga daripada kitab-kitab ulama-ulama yang lain, diterangkan di sini antara tanda besar ialah kalau dia tutup mata kan dah mula nampak seperti mata yang sedang melihat dia. Jadi para penutur Kisah Rukiah ini cuba tutup mata dan tengok ada tak mata tengok awak. <laughs> kalau ada kemungkinan uh, efek gangguan jin daripada sihir itu mungkin dah lama lah. Tanda kedua kalau mimpinya dalam seminggu dua tiga kali selalu mimpinya uh, berada di perkuburan, mimpi tengkorak tengkorak, mimpi berjumpa dengan orang mati. Dan antara tanda ketiga pula kalau dia ni tengah rukiah berpeluh kemungkinan setengah badan dia sahaja yang berpeluh. ini ha, pelik lah. Selalunya orang berpeluh, peluhnya full kan? tapi ini mungkin setengah saja badan dia uh, berpeluh. Dia ada tanda banyak lagi uh, yang saya tak nak kata orang tu uh, bincangkan pada pertemuan kali ini. InsyaAllah kita adakan tajuk sihir madfun dan saya akan terangkan kepada anda A to Z tentang sihir madfun. InsyaAllah berdasarkan penerangan para, para ulama. Eh. Jadi itu Uh, paparan yang pertama yang kita nak tunjukkan kepada anda Dan uh, insyaAllah selanjutnya nanti kita akan uh, Mulakan dengan kongsi kisah Dua kongsi kisah juga ada visuals uh, Ini berlaku di Singapura Yang tadi saya yakin empunya uh, gambar itu adalah daripada uh, Dia jiran kami lah di, di Malaysia eh. Namun sebelum kita mula uh, Saya cuma nak intro je lah Kat depan ni ada empat botol kan uh, Ini uh, nak promote je <laughs> Okay Spray Rukia, uh, saya namakan Luxury Sense uh, Keluaran daripada saya uh, dan company saya Hidmat Alarkan Dia ada empat bau berbeza Setiap Spray Rukia ini dibacakan dengan Suratul Bakarah Yang dibacakan oleh saya Ingredient dia ada juga minyak bidara yang diletakkan di dalam Sebagai usaha terjeribat sahajalah Kerana kita tahu bidara patinya itu adalah suci dan bersih Digunakan untuk penyucian eh. Dan ada empat bau Kalau you guys nak, yang pertama namanya Kasturi Kijang. Ini ha, ni favorite Kasturi Kijang. Meh saya spray sikit studio ni. Ha, ha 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 Jadi bau dia bau uh, bau Kasturi Kijang lah yang pertama eh. Uh, yang kedua ni dinamakan uh, fruity fantasy bau buah-buahan lah eh. Uh, jadi kalau spray ha, ha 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 jadi habis bau bercampur-campur. Jadi bau dia bau seperti uh, buah-buahan. Oh, ha, fruity, fruity fantasy bau dia. Oh, ha, sedap eh. Syabat. Eh yang ketiga ialah rindu Madinah. Ini bukan bau seperti raudah tau. Bau dia seperti kalau kita kat Madinah, Ustaz Tam selalu pergi umrah kan? Uh, kalau jalan-jalan dekat the streets of Madinah, you akan bau this thing tau. Bau minyak wangi ni, common. So kita spray dulu. <laughs> saya will buy this without <laughs> question. Saya <laughs> dah pernah bau. bau di Madinah, ah, sahabat saya beli. Oh, tabarakallah. Yang keempat, ha, uh, ni woody aquatic ni, bau dia masculine sikit lah. Bau macam lelaki. Ha, uh, kan? Is it bau alpha meal? Macam gitulah dia saya spray. Ha, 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 ha. Ah, so So bau dia, bau bau lelaki eh? So bagi yang uh, inginkan spray tersebut dengan usaha untuk uh, Okay kan bau dia? Bau macam Ralph Lauren Bawa Macam Ralph Lauren kan? Oh, ha. okay. Ini rindu Madinah, bau dia is subhanallah <laughs> MashaAllah dia memang bau Oi. Ha. <laughs> Jadi bagi anda yang berminat untuk mendapatkan uh, produk-produk saya lah Boleh longsuri website saya alarkan.sd a l a r k a n.sg, d Alarkan, kan tu ada dua A dan hanya nak beritahu insya Allah pada masa mendatang kita akan rilis body spray pula dengan empat bauan yang ini. Okay, eh, yang dibacakan suratul bakara uh, boleh digunakan untuk spray baju kita lah insya Allah. So nantikan. Bagi yang belum follow IG Khidmat Alarkan dipersilakan follow sekarang. Uh, pergi kat Instagram cari Khidmat K-H-I-D-M-A-A-T Haidemat Alarkan A-L-A-R-K-A-N. Eh, bagi yang nak, dipersilakanlah kalau nak kain bau ini. Eh. Baik, uh, tu sebagai permulaan saja. Ustaz tanya, favourite apa Rindu Madinah? Eh? Rindu Madinah, betul. Oh, Rindu Madinah. Saya sebenarnya favourite Woody Aquatic. Ah, tapi kita faham eh, kalau dalam purchasing power ni, wanita ke lelaki? Hmm. Yang selalu beli barang ni. kaum muslimah. Kaum muslimah ke muslimin? Jawapannya kaum muslimah. Muslimah, muslimah Jadi, is the champion. <laughs> yang uh, fast selling selalunya Kasturi Kijang. Dan juga yang kedua ni, uh, um, Rindu Madinah. Rindu Madinah second yang uh, ramai orang suka. Ketiga ialah bauan uh, Fruity Fantasy Dan yang terakhir Woody Aquatic lah ha, Kalau saya memang Saya pergi Rukia Saya akan bawa spray saya Woody Aquatic Tapi tak silap saya Dah habis Oh saya berikan kepada Salah seorang Klien uh, kami lah Pasal dia cakap uh, Kami perlukan lah ustaz Nak nak rawat rumah ni kan Saya bagi free uh, Sekarang ni saya bawa Rindu Madinah ha, Jadi Rindu Madinah ni Bau dia macam saya cakap lah Kalau you bau yeah, it's nice. Um, nanti kalau you pergi Madinah Nanti you jalan-jalan kat Madinah Nanti ada bau, adalah bau dia eh? You kalau bau kedai-kedai uh, Minyak atar Atau warna atar Nanti you akan bau Somewhat like this Yeah. Dan baunya is not uh, is uh, Orang kata baunya luxurious Bagi saya lah personally <laughs> Rindu Madinah ni sangat mengenangkan mm -hmm. Dan dia bau To be very honest Dia tak bau macam Mak Shali, Dia tak bau macam Melayu Dia bau Arab-Arab style Arab-Arab style InsyaAllah eh? Insyaallah. Dia different lah different. Yeah, Kalau kita pergi raya Kita seperti boleh Uh, tak tak invisible tak advisable pasal this is more of uh, room spray lah room spray. Uh, but i will be releasing yang macam ni juga tapi khas untuk baju uh, Kasur kijang free fantasy hmm. rindu madina dengan wood aquatic lah jadi macam pakaian wangian gitulah kalau untuk ketiak dia eh. <laughs> <laughs> sampai ke situ eh yang dirukiahkan <laughs> subhanallah masyaallah tapi masyaallah tabarakallah kita cakap bau-bau ni pasal saya yang bau Uh, kalau nak cuba Bismillah silakan One yeah. of the best uh, Bauan yang yeah. Cuma saya tahu Bila saya pun buat spray Tapi spray saya bau tak sewangi ni eh, Sedap saya suka Spray Ustaz Tam is bau yeah. uh, ni, uh, uh Peppermint uh, Peppermint Tapi sedap. ini dia Dia betul-betul Ustaz -betul Ruk tak locate Dia punya wangian Ni hmm. satu Kalau dia locate Dia takkan kuat ini Ini Tabak di antara Masya Allah Tabarakallah yeah. Okay, uh, cuma nak beritahu juga Kalau bagi anda yang inginkan uh, Pergi shopping kan Dia ada dua tempat yang ada uh, Jual produk kami lah Salah satu di Causeway Point Uih macam point di Ilham Empire. Ah, ha, Ilham Empire sebelah uh, Coffee Bean tu. Kalau tu di Woodlands lah, kalau di uh, Westside Jurong Point, Ilham Empire juga di level basement eh. Okey, itu saja sebagai permulaan. Uh, mari kita mulakan dengan kongsi kisah yang ber Tapi sebelum tu, saya rasa jom kita baca komen dulu, boleh Ustaz Tam. Boleh, kan? Okay. Okey, jom kita baca komen. Tadi ada orang dari Perth, kalau tak silap saya. Dia Oh, tabarakallah. Ad, adl, Adelaide. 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 Adelaide saya tahu dia ada banyak Sungai-sungai uh, yang ada buaya Oh really ya? Ada ular Saya tengok kat TikTok lah Wallahualam Alam Adelaide ni the dia punya temperature sekarang Is about 28 um, Highest eight, The lowest is 18 Kalau from Singapore to Perth Adelaide ni is about 6 hours and 55 minutes Lebih kurang macam tu lah Macam mana saya tahu? Saya google <laughs> Subhanallah Tabarakallah Tabarakallah Okay Ustaz Tam Jom kita baca komen Haji Bulls Pantun Tekak teringin sambal petai Tekan tumbul makan pun sampai Walaupun nari gongsi facai Namun kerasi tetap santai Puuuuh oh, Haji Puls ni dah kira dah berada oh, Ada lagi ya pantun dia tu Oh belum ada lagi Okey, look hmm. kat sini sikit Oh bukan, oh, bukan pantun dia bilang Bagi rakan berbangsa Cina oh. Kami mengucapkan gongsi facai Mari kita beruntut bersama Semoga mendapat hidup yang damai Fu, huh. Macam mana aku nak jawab balik pantun ni eh? Pergi sekolah naik bas Syabas Okay Jadi <laughs> Okay Ah, ha, komen yeah, daripada yuk. Syafar Ayub eh, Sama Nak jawab, Boleh, boleh, silakan jawab uh, bila, bila, bila. Jom. Uh, hmm. Nak belah nantilah <laughs> Okay, Syafar Ayub Assalamualaikum Ustaz Ruk dan Ustaz Tam Serta semua kiari semua Salam dari Langkawi Oh, uh. uh, Langkawi uh, utara lah Langkawi lah uh. Langkawi teringatkan saya uh, Ayah saya terpijak si chin. Ni, <laughs> Langkawi. Oh, memang oh. kenangan abad Langkawi masya-Allah. Yeah. Ummu Nur, Ummu Nur ni kuat dengan kita ni masya-Allah. Marham marhaba Ustaz Tam and Zouch. Oh, last Friday nampak physical shop Umi travel di Golden Denmark. Tabarakallah. Masya-Allah tabarakallah. Terima kasih. Ustaz Ruk pun ada office sebelah-sebelah tok tok buat rukyah insya-Allah amin. Oh, doa-doa bilang. Amin. Ha. Minallahi <laughs> wal insya-Allah. Baik. Tabarakallah. Okey Najib Saleh. Assalamualaikum Ustaz Tam dan salam 31 Ustaz Ruk. Oh, Salam kocek pasal eh. <laughs> salam kasi dari Brunei. Tengah mancing sambil layan. Oh, tengah pancing. Sekarang sana tengah malam ke tengah pagi kau pancing ni? Sama. Dia sama time dengan kita. Oh sama time. Oh malam eh? Brunei. Tabarakallah. Hmm. Ingat eh, kalau nampak kepala keluar bermata rambut panjang, maknanya ah balik-balik-balik. <laughs> Takut ada jin gawas dia ni hmm. uh, Sayu Samadi Assalamualaikum Ustazirun, Ustaz Zulun Ustaz Tam Salam dari Adelaide oh, oh, ni dia Elbrus Midnight di sini 20 minutes lagi Ooh. Yo mate Betul eh Dia punya cara cakap kita yeah. Danger, danger, danger Crocodile The Crocodile Hunter <laughs> Australia Okay <laughs> Alhamdulillah mungkin lagi dua komen uh, Sebelum kita mulakan Ya, yeah, Saya ada, saya ada kat Perth saya suka makan cakos Ha, dia macam ribs, ayam, memang mantap Ui, lah. Memang padu Tuhan lah. Okay. Dah lapar pula ni. Okey, uh, Zuraida Daud. Assalamualaikum Sestam, Ustaz Zuruk dan kawan-kawan semua. Saya tunggu-tunggu tahu live malam ni. Walaupun mata dah mengantuk, tak boleh angkat. Long day lah. Ah. Saya tahan juga, Masya oh, Allah. kalau tertidur tak apa, benda ni recorded. Eh, besok boleh tengok lagi lah, Insya Allah. Ni orang kuat kita juga, Masya Allah. Hmm. Ni yang lagi satu eh? Uh, hu hu cara sebut nama ni Huaidima. Huaidima. Salam Ustaz Ustaz KRZ finally dapat join live on time sebab selama ni different time zone in Egypt. Mesir. Ka Mesir tu ni jin-jin oh, -jin tau. Ni dekat Kohiroh ke kat uh, Alex. Hmm, ke Alex dekat ke kat Cairo ni. Ha. Si aku sebut je semua eh. <laughs> Been following your podcast since starting up until now dan alhamdulillah dapat share the knowledge gain with my friends. Walhamdulillah sebab ini uh, Khuaidimah lah. ni minsa uh, uh, Mar'ah Ana uh, uh, adhunu hakada Masya'Allah Masya'Allah Ismu Khuaidimah Khuaidimah Ya'ni uh, Ismu tasgir li khadimah Khad, Oh Dabda khadimah Little khadimah Gitu lah oh, Masya'Allah ya. Ayu khidmah cik Ayyah Masya'Allah doakan Ustazah ni Kalau Ustazah bakal-bakal uh, Feature uh, bakal -bakal ulama kita Bakal-bakal khirish uh, Al-Azhar al uh, mungkin ni uh, mungkin uh, doakan eh kita, uh, perukia -perukia Doakan kita lah Kita Perukia-perukia kampung saja. Doakan Kit ada satu komen tu Kat bawah dia tanya Perukia daripada north side Boleh tunjukkan tak ada orang tanya Singapore Bukan bukan Dia tanya from, kalau kat north side Langkawi Ada tak? Tadi ada nampak komen Apa tu tu tu, tu? Eh is it that? Bukan bukan hmm. uh, Tak jumpa Dia tanya Ada tak contact Perukia-perukia syar'i Di north side of Malaysia Which is around Penang dengan Kedah kan Tak nampak eh? Tadi saya nampak sih say. ada, ada Ada contact uh, ada. So ada contact um, mereka-mereka akan membuat satu kursus rukyah memanggil antara ulama besar iaitu Syekh Abu Al-Barra Usama bin Yasir maani pada 2 dengan 3 March dan akademi Dora dipanggil Akademi Darul Qayyim eh so Akademi Darul Qayyim is it this one ah ni dia Assalamualaikum ustaz ustaz saya Kak Zaida dari Georgetown Pulau yeah. Pinang nak minta tolong Ustaz, Ustaz Ada tak perukia syariah di sebelah utara Malaysia sama, sama ada di Perak, Pulau Pinang atau Kedah Terima kasih Nanti 2 March dengan 3 uh, Second March dengan 3 March Saya akan turun ni lah Kedah Di daerah Kuala Tasir Lapsi Dari Kulim eh? Untuk pengetahuan semua Saya ni Heritage University Daripada Kedah juga Jamiatul Insaniah. Ha, ah Saya graduate degree Islamic law daripada situlah di situ di, di, dikenali eh, dengan guru-guru yang khasnya daripada Al Azhar dakatir kulun al masriyin uh, jadi uh, alhamdulillah jadi kalau saya dengar orang bicara utara Kedah ni atau orang Pinang saya faham tapi saya nak balas balik dengan bahasa utara tu saya tak begitu pandai lah eh. so kalau anda yang di daerah situ nak cari perukia yang syar'i uh, silakan cari Akademi Darul Qayyim jadi bagi anda-anda anda yang ikut kursus bersama Syekh Abu Al-Barra Usama bin Salim Maani kita bertemulah nanti di uh, Kedah Kulim eh pada 2 Mac dengan uh, 3 Mac Dan kalau bagi anda yang daerah Selangor ataupun Kuala Lumpur yang jadi perlukah syar'i uh, daripada sahabat kami Ustaz Hamizan. Ustaz Hamizan dia adalah daripada organisasi Arsyada Yadaka Malaysia. Arsyada Yadaka ni adalah organasi, organisasi yang ditubuhkan oleh guru kami Syekh Faizal Hidayatullah. Uh, dia ada uh, Youtube page lah Faizal Hidayatullah tu Dan dia buka cabang uh, Arshad Ayadaka Di Malaysia Diterajui oleh kawan-kawan Antaranya Ustaz Hamizan eh. Jadi boleh Cuba contact lah eh Atau boleh email Kisarukazi.gmail.com Kami akan berikan Contact number mereka InsyaAllah Mana tahu satu hari Kita buka cawangan kat Malaysia pula eh Wah Okay <laughs> InsyaAllah okay. hey, it, it's, it's a big dream lah Alhamdulillah Terima kasih di atas komen Yang diberikan InsyaAllah saya mulakan Dengan uh, kongsi kisah Yang pertama Boleh? Let's go ini dikirim oleh Saya rasa boleh sebut lah ni, Orang ni uh, Selalu dengan kita tu Saya rasa di dalam komen pun Dia it. ada juga Ya yeah. Okay Tak apalah kita, sebut nama, yeah. okay. Takpelah, kita sebut nama dia Belang salam Ustaz KRZ uh, Aku remember about a post Pasal itik terbang terbalik Itik yang terbang terbalik tu Antara tanda gangguan orang Sekejap lagi tiba-tiba dengan bunyi itik lah Bunyi uh, kebas sayap Tapi nampaknya burung yang terbang terbalik warna putih lah Eh Then I said I wanted nak to share a pic saya nak share satu gambar ni. And guess what? Saya dah jumpa gambar tersebut. Okay, so this happened around 2020. Sepupu aku pindah rumah from Bukit Panjang to Jurong East lah. Ha, jadi ni kejadian kat Jurong East kot eh. So, two time ru rumah Bukit Panjang dia ada kosong. Cuma tinggal doorbell camera saja. Oh, ni berlaku di Bukit Panjang. Allah! So, doorbell camera ni ada motion detector. Dan pada satu malam, handphone dia keluarlah prom. Ada pergerakan di luar rumah bukit panjang dia. Bila cek, tak ada orang gerak-gerak. Banyak kali kamera tu keluar notification adanya pergerakan. Jadi apa berlaku? Uh, kamera tu capture dua gambar. Satu gambar tak nampak apa-apa. Tapi gambar yang kedua, kalau dekat corner ada nampak seperti burung yang seperti itik. Tak tahulah itik tu terbang terbalik ke apa ke But betul-betul macam itik Okay uh, And rumah bukit panjang dia tu Tingkat yang tinggi Jadi minta saudara khidir untuk tunjukkan Gambar yang pertama yang tak ada apa-apa So ni gambar dia yang pertama ah, Okay So uh, Ini adalah dari pintu yang ada kamera So depan tu uh, kira koridor lah So tak nampak gambar apa-apa Ni before eh jadi, dia tunjukkan gambar yang kedua. Tunjukkan gambar yang kedua. Tada! Kalau anda zoom betul-betul tu, di sebelah tengah-tengah kanan tu kan, tak boleh zoom lagi eh. Tak boleh zoom lagi. Uh, kau boleh cuba, Kit, try zoom gambar, duplicate. Lepas tu kita tunjuk orang. boleh? Uh, kalau susah, tak apa. Nanti aku try. So, you see gambar tu kalau tengok betul-betul, macam ada burung kakak tua pun ada. Macam uh, burung... Itik pun ada So Tu punya apa tu? Oh, oi, kau terkejut aku <laughs> So itulah gambar yang dikirimkan Sekejap eh Saya rasa Oh, dia, dia tengah nak zoom Kalau ada zoom nanti boleh boleh tunjukkan Jadi saya sambung balik Apa yang diceritakan oleh uh, Pengirim kita ni Saya tak boleh sebut nama dia Kalau dia kasih saya sebutlah kan hmm. So dia bilang Inilah yang nampak Uh, uh, dan saya yakin Ramai di antara Mereka-mereka tinggal di Singapura Saya yakin Malaysia pun Adalah mungkin Ataupun Indonesia Bila kamera anda uh, Detect Adanya pergerakan Dia akan automatically Record tau Okay Sama juga dengan Kes minggu lepas Di YouTube live Di mana Gambar kamera tu Detect ada uh, Sosok lelaki Yang berada di dalam rumah Yang tinggal di rumah Yang dua tingkat tu lah Dan sosok dia tu Begitu uh, Dalam jembat hitam kan Dan tinggi Kan? Ya, yeah, yeah, betul Okay So okay. <laughs> okay So Itulah yang dimaksudkan uh, Entah apa benda tu So Para penonton KSID Cuba kasih komen sikit agak apa benda tu eh Saya rasa nama dia Saya tahu jenis ni apa Apa? Donald Duck Okay, sorry. Do Do <laughs> sorry Sorry, sorry Bukan Donald eh Donald Duck dalam bahasa Indonesia Donald Bebek tau Betul, betul <laughs> Donald Bebek, betul Kan, Donald Bebek kan Okay So So uh, So dia bilang inilah gambar yang kedua dia bilang hmm. nampak macam itik. Betul Allah alam nak cakap orang tingkat tinggi. Ah oh, eh. Yeah. Takkan orang yang bergantung kat situ siapa pula nabi, kan. Siapa nak bergayut dengan situ kan? Itu <laughs> kan kat luar rumah tu kan. Allah. So alam. begitulah kiriman cerita beliau. Jadi selesai kongsi kisah yang pertama. Jadi silakan komenlah agak-agak apa tu. Atau kalau anda pernah tertangkap gambar daripada pintu tu yang benda pelik-pelik boleh je kongsi dengan kita. Kami review. Just email melalui kisahduksg at gmail.com eh. Okay, jom. Kita mulakan dengan uh, kongsi kisah yang kedua. Okay, uh, daripada ni. Ni cerita yang pendek je lah. Okay, okay saya ceritakan. Hmm. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz KRSG. Um, saya cuma nak berkongsi kan apa yang telah berlaku sewaktu saya menjalani perkhidmatan negara. Oh nice. Kira national service lah kalau di Singapura kita sebutkan. Hmm. Uh, saya berada di PCG Police Coast Guard katanya. Hmm. Jadi kita pernah tangkap illegal immigrant, okay? Orang kata pendatang haram yang berenang datang ke Singapura. Hmm. Kami dapat menangkap beliau. Hmm. Jadi bila kami melakukan arrest ataupun bila kami sedang menangkapnya dan kita kena orang kata Check badan dia lah Body check Pegang-pegang pegang, pegang, pegang check. Ada benda-benda lain tak Takut ada senjata Ataupun benda-benda yang disembunyikan Barang-barang kemas dan sebagainya lah Kemudian bila kita check, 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 check Kita terasa seakan-akan Di sebelah groin area Di tempat kemaluan Kita tidak pegang lah Ustaz hmm. Cuma lebih kurang di situ Kita ada cara macam mana kita nak body check Bahagian groin tu hmm. Kemudian kami tanya Ini apa benda? Ini apa benda? Dia katakan Sekali dia kata Dia diam je Orang tu tak berani cakap Sekali dia keluarkan Mereka ternampak Al-Quran kecil Al-Quran Di tempat kemaluannya Astaghfirullah Kira dalam Kalau ini lebih kurang eh, Saya olah sedikit Saya tambah sedikit Surah olah dalam suara dalamnya Dikatakan Dekat his groin area Groin Kat bawah Okay And Perkara ini berlaku pada 2007 Ustaz Ini lama Ini cerita lama Ustaz jadi kita dah marah dia lah Kita memang marah dia atas bawah Kita memang tak kasi dia can lah orang kata hmm. Kita memang wake dia Ustaz Wake bukan pukul Kami marah dia kerana dia memasukkan Al-Quran Di tempat kemaluannya jadi saya rasa uh, sahabat kita ni feel obligated lah tu tegur kan Tapi mungkin dia pun tengah marah lah Kemudian saya tak tahulah kenapa benda-benda tu dilakukan Tetapi selepas saya mendengar kisah Rukia Aziz Podcast di Spotify Barulah saya tahu kemungkinan besar dia ni menggunakan beberapa ilmu sihir ataupun cara-cara ilmu hitam untuk menggelapkan mata pihak-pihak polisi pihak-pihak <laughs> polis eh polisi uh, jadi orang kata mungkinlah untuk evit uh, daripada Inilah. kena tangkap uh, dikatakan supaya polis puli polis ni tak dapat detek polis Kozga tak dapat detek jadi by doing that dia akan menghinakan al-Quran dengan serendah-rendahnya untuk menaikkan martabat sihirnya dikatakan sampai dia tidak boleh tangkap kemungkinan besar okey ceritanya wow. singkat cuma saya nak cakap a uh, sihirnya tak berkesan polis kos tangkap you yeah. memang tak berkesan memang weak sihirnya weak ha yeah. uh, jadi uh, rugilah sesiapa you letak al-Quran dalam dosa eh ayuh letak tempat yang kotor dosa kalau tak taubat syirik boleh masuk neraka bukan kita masukkan eh uh, ini diterangkan dalam ah uh, hadif dalil-dalil uh, para ulama menerangkan guru-guru kami menerangkan tentang amalan-amalan kesyirikan you dah letak kat groin you dah letak penghinaan kemudian you buat amalkan kesyirikan dosa besar lagi kemudian ketiganya tak berbaloi you buat benda ni you kena tangkap ya yeah. kan kalau you lepas mungkin you boleh berbangga dengan kesyirikan tu tapi yeah. ni nak bangga apa you kena tangkap dengan polis Singapura dia dah kerja leci jadi tak berbaloi lah kira dunia tak dapat akhirat pun tak dapat Kira biasa orang You win some You lose some kan dia dua tak dapat Ni you lose all mm -mm. Ah, ha, You lose all Jail terus tempat dia eh Oh sayang mm, Tapi mungkin saya tahu kadang Kita pernah berbual dengan Dengan beberapa illegal immigrant Dia orang nak cari rezeki Yalah. Ha, demi sesuap nasi Mereka sanggup melakukan perkara ni um, Kalau let's say illegal migran Dia kena tangkap Dia tak buat benda ni Saya rasa oh, Yelah kan. Eh. Cuma ini dia dah kena tangkap Sekali ada amalan-amalan khurafat yang dilakukan Kita sangat takut Ha. Kalau awak kena tangkap kat dunia Okey lagi Kalau awak kena tangkap kat akhirat Ya yeah. hmm. Macam ni nak jawab dengan Allah Kat court awak boleh lawan-lawan Awak eh. boleh panggil lawyer Awak boleh buat apa-apa dan sebagainya Tapi kalau kena soal dengan Allah Nak buat macam mana Ya yeah. Bayangkan Al-Quran tu kalam Allah Kata-kata Allah eh. Disampaikan uh, Sayyidina Jibril turunkan Kepada Nabi Muhammad SAW So sampai lah ke hari ni Dibukakan Zaman Uthmaniyah dan sebagainya Dah dibukukan Kata-kata Allah tu diletak dekat dia yang kemaluan Yang Eish. kotor tu Yang jijik tu dan Allah memberikan dia nafas untuk hidup. Allah beri dia kekuatan untuk dia berenang tapi dia letak Al-Quran di tempat kemaluannya. Itu di antara amalan kesyirikannya sangat besar. Dia tak berterima kasih, lepas tu kurang ajar. Contohlah yeah. ni kita kita nak hunuzon musyai dalam keadaan macam ni tapi kita berhati-hati. Ya. Yeah. Anggap ni sebagai lah Benda ni kita tak bejok orang eh. Mm -mm. Ya, yeah, biasanya kita buat lawak-lawak sikit tapi ni this one is a bit. Oh, over ah? Eh? Tak boleh sih. Dan saya pernah, masa saya belajar di universiti di Insania dulu, di Kedah uh, Adalah teman-teman yang uh, beritahu saya satu amalan untuk nampak handsome kan? Jadi, saya tanya amalan dia apa dia Bilang, Apakah? beli Al-Quran kecil, letak dalam seluruh dalam Astagfirullahalazim Saya dengar, orang gila ke apa nak buat macam gini kan? Jadi, itu satu penghinaan Di mana jin ataupun syaitan yang nak membantu hmm. Dia akan suruh kita buat satu perkara yang salah sebesar-besarnya lagi besar salah anda Di kala itu mereka Sedia untuk membantu dengan apa hajat yang ada Tapi dia tak akan berakhir di situ Dia akan pastikan juga akan membuat Satu kesyirikan yang lebih besar dan lebih besar lagi besar. Dan paling besar sekali ialah apabila Kamu mengarahkan orang lain pula buat macam itu Itu kalau level dukun Kalau nak naik levelnya tu. Buat salah tu bukan salah sendiri Perlu ajak orang untuk membuat satu kesalahan juga Walayyadubillah semoga dijauhkan dan orang-orang uh, seperti ini pastinya akan memberikan seribu satu alasan untuk mengatakan ni boleh. Kan tetapi tetap tidak boleh. Kenapa ah? Saya, Agaknya apa saja orang rasa boleh? Eh? Apa? Macam bagi dia orang letak Quran kat situ okey uh, okeylah. Apa apa alasan yang mereka katakan dibolehkan letak Al-Quran di bahagian sulit? komen-komen uh, daripada anda dipersilakan nak tahu juga you guys punya pandangan ni apa kan? Uh, Al-adab fi hamalatil Quran di antaranya kalau adab ni Uh, penjaga Al-Quran Pencinta Al-Quran Orang-orang yang menjaga Al-Quran secara umumnya You tahu tak Al-Quran ni Kalau Mus'haf tu Diterangkan oleh para ulama Al-Quran Dia kena letak tempat yang paling tinggi dalam rumah Paling tinggi Semampunya lah Maksudnya you janganlah tampal dekat siling Al-Quran tu Maksudnya diletak kalau ada almari Almari yang teratas Bukan buku-buku sains Bukan buku biologi Bukan buku ruqyah Si buku ruqyah Buku ruqyah ada Al-Quran juga kan eh. <laughs> Letakkan di tempat yang setaraf Kemudian Kalau um, Uh, adalah seorang syekh ni saya pernah panjang cerita deh saya pernah Boleh jadi ya. time tu saya belum jadi imam tarawih kita masih training saya jadi saya jadi bilal lah kemudian imam tarawih ni satu ustaz di Singapura dia pegang buku doa tu dengan tangan kiri a uh, mic tangan kanan sekali bila kita tahu tau syekh ni suka tegur orang tau jadi lepas solat kan lepas solat tarawih saya pun dorang dah salam-salam saya pun nak cabut tau sekali dia kata intazir intazir hmm. ya wala intazir saya dah Allah mak Syekh ni dah panggil Imam tu memang mesti Saya nak cabut dulu Sebab saya, saya takut kena marah ke apa kan mm -hmm. Saya kata Saya kata ta'al ta'al Sekali dia, dia, senyum Dia senyum Dia tak marah Orangnya orang Asia eh? Tapi berbual Arab lah Sekali nak hati saya jangan lah Dia berbual Arab banyak-banyak takut, takut, <laughs> takut tak boleh capture je Sekali dia cakap dia, cek, dia first kali dia tegur ustaz tu Dia cakap ustaz Kenapa ustaz pegang Buku doa tu tangan kiri Mic tangan kanan Patutnya Buku doa yang ada Al-Quran tu tangan kanan Tangan kiri pegang mic Sekali saya diam saya, saya, diam Kalau saya pula kena Dia kata cara saya sebut Nama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Cara saya sebut tak betul Gelaran dia Saya macam sebut terlalu ringkas Bagi dia dia tanya saya Kalau Presiden Kalau Prime Minister Kita sebut Nama dia betul-betul Contoh macam Sir Alex Ferguson Alex Ferguson tu kita panggil dia Sir tapi Rasulullah kita panggil macam dia mana punya kawan. Jadi Syekh tu cakap nak panggil with utmost respect. Ini kitab tau, kitab berdoa tau. Kalau Quran dan dikatakan you tak boleh letak paras uh, pusat. Hmm. Paras belly button ni you tak boleh letak. Tak you tak boleh letak bawah pusat. Ah, unless belly button juga sini ah. Sorry. <laughs> Eh tapi saya pernah dengar ada orang kena sihir Sihir dia apa tahu? Dia dibutakan mata dia Dia nampak seperti kemaluan dia tu di dahi Lepas tu, <laughs> ah, lepas tu dia tak nak keluar rumah Ini berlaku di Sabah kalau tak silap saya Sabah-sabah oh, saya daripada Sabah yang ceritakan lah Orang ni kena sihir Dia mana-mana pergi dia nampak seperti ada kemaluannya di dahi Tapi sebenarnya orang tak nampak lah Sampai dia kemurungan sampai dia meninggal ah, That's how dahsyat sihir is lah eh. Subhanallah Okay, para penerbangan kisah Dukit Haji Sebelum kita teruskan dengan komen saya uh, Kita mulakan dengan kongsi kisah yang tiga dulu Boleh? Dan uh, kongsi yang sekarang ini nak sampaikan berdasarkan tajuk pada hari ini iaitu Rumah Berhantu di Woodland. So, let's go. Assalamualaikum Ustaz Ruh, Ustaz Tam dan keluarga KRZ. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Uh, semoga Ustaz, keluarga KRZ, sentiasa diwawah kasih sayang dan rahmat Allah. Amin. Darabat, amin. Nama saya Kak Enem. Enem je lah eh. Beberapa minggu lalu, saya berkongsi enam kejadian-kejadian seram yang berlaku di rumah Lama saya di utara Singapura di Woodlands Crescent Aku tercakap Woodlands Crescent pula Sebenarnya Ustaz Selain daripada enam kejadian tersebut Ada juga kejadian-kejadian mistik yang lain Yang saya akan berkongsi dengan Ustaz Dan keluarga kisah Ruki di malam ini Pada tahun 1998 Semasa anak lelaki saya berumur setahun Allah menganugerahkan kami Suami isteri Rezeki Itu sebuah rumah HDB di Woodlands Crescent kami bersyukur dan gembira dan sangat tak sabar untuk membina kehidupan bersama di rumah baru kami. Saya masih ingat lagi ustaz, ketika pertama kali sampai di rumah baru kami, ketika berdiri di hadapan bangunan tersebut dan ketika mendongakkan kepala saya ke atas untuk melihat bangunan itu tiba-tiba. Saya rasa takut yang amat sangat dan tak rasa gembira langsung untuk melihat rumah baru kami Saya tak tahu kenapa saya berperasaan begitu Ustaz Walhal saya lah orang yang paling teruja sekali nak melihat rumah baru kami Pada hujung tahun 1998 Kami suami isteri pindah masuk ke rumah kami Kami menjemput ahli keluarga Saudara mara untuk membaca ayat-ayat suci Al-Quran Dan mengadakan sedikit jamuan Selepas beberapa minggu kami tinggal di rumah itu Bermulalah kejadian-kejadian mistik saya masih ingat lagi Pada suatu pagi Semasa saya tengah vacuum rumah Ustaz Saya ternampak sesuatu Saya ternampak Seekor belalang kecil Yang mempunyai belalai Yang sangat panjang Di lantai ruang tamu Ustaz Saya ni seorang yang penyegan Dengan serangga Oh takutlah maknanya Jadi saya ambillah Racun serangga Dan spray kepada belalang itu Dia terlentang tapi tak mati saya terfikir juga, ini peleset ke bukan ni? Jadi saya baca Ayatul Kursi dan tiba-tiba belalang itu memusingkan badannya ke arah saya. Saya nampak ustaz mati besar sedang melihat ke arah saya. Mungkin itu hanya perasaan kot. Tapi pada waktu itu saya rasa takut sangat-sangat. Saya telefon ibu dan memberitahu kejadian ini. Kata ibu dan nenek berkemungkinan itulah pelesit. Mungkin dia sesat masuk di dalam rumah saya. Nenek kata kalau berani cabut belalainya dan tengok kalau ada rambut, oh dia bukan cabut belalai, cabut kepala. Eh? Kalau pelesit ni, you cabut kepala, pusingkan nanti ada rambut ke dalam. Ha, pengalaman saya sendiri pernah lah ada macam itu. Okay? Cabut kepalanya dan tengok kalau ada rambut, kalau ada itulah pelesit dan orang hantar untuk menyihir orang lain. Saya ni segan dengan semua serangga. Memang tak lech cabut, ustaz. Apa yang saya buat? Saya sapu serangga tu dan buang ke dalam toilet bowl dan flush. Itu kejadian yang pertama. Kejadian yang kedua. Pada waktu asar di luar tingkap bilik anak lelaki saya. Dia terlihat Ini ni aku baca pun seram juga. Ustaz tahu tak apa yang dia terlihat? Dia terlihat ada seorang nenek berdiri dan ketuk-ketuk tingkap Allah Dia suruh anak lelaki saya buka tingkap Kerana dia ingin masuk ke dalam rumah Astaghfirullahaladzim Anak lelaki saya berlari ustaz Panggil saya Yang ketika itu saya berada di ruang tamu Dia beritahu saya ada seorang nenek tua di luar tingkap bilik Tapi saya berkata Mana ada nenek? Tak adalah Padahal saya tak masuk pun bilik anak saya untuk periksa. Sampai sekarang Ustaz, kalau anak saya ingat peristiwa itu, dia berkata, You lah Ibu, selalu tak percaya apa yang nampak. You tak cek bilik, you cakap nenek tak ada. Saya hanya tersengih sahaja Ustaz. Itu kejadian yang kedua. Kejadian yang ketiga. Kesian berumah Woodland ni. Woodland Crescent. <laughs> Lagi satu kejadian aneh terjadi pada anak lelaki saya yang ketika itu berumur 2 tahun. Kejadian itu berlaku pada waktu pagi Ketika saya sedang menggosok baju di ruang tamu Anak saya sedang berdiri di atas sofa Di depan saya Ketika aku Dia tulis ini ketiak Rupanya ketikalah Ketika dia sedang memanggil saya Hai ibu Hai ibu Tiba-tiba Dia type ketiak Rupanya ketika eh Tiba-tiba Ustaz dia terjatuh ke bawah Kepalanya terhentak ke lantai Seperti ada orang yang menolak anak saya Saya kelam kabut mendapatkan anak saya Dan peluk dia Alhamdulillah Anak saya tak ada cedera apa-apa Dia cuma terperanjat dan nangis Kerana kesakitan Selepas tengah jam Dia teruskan bermain-main di ruang tamu ha, Itu dah habis kisah dia Kisah yang terakhir Ustaz Terjadi pada waktu malam sekitar Sekitar ya Sekitar, sekitar. <laughs> <laughs> nak, nak Melayu jangan dengan Melayu sangat eh keter-keter pula. Sekitar pukul 11 malam selepas kami pulang dari Johor. Ketika sampai di rumah, anak lelaki saya tiba-tiba nangis tak berhenti. Kami suami isteri tak tahu apa lagi nak buat. Saya rasa anak saya ni macam dalam keadaan takut yang teramat sangat. Saya suruh suami ambil wuduk dan melaungkan azan. Alhamdulillah, selepas melaungkan azan, Anak kami berhenti menangis Dan meneruskan tidurnya Saya tak tanya dia Ustaz Apa yang dia nampak Tak nak tahu kerana saya segan Banyak lagi kejadian-kejadian mistik eh, Yang berlaku di rumah hutlan saya Ustaz Setiap malam Saya ada mimpi seram Ui setiap malam eh Kau nak kena rukyah ni Daripada jadi orang penakut Sampailah saya jadi marah dengan makhluk ni Saya tak betul Ustaz Lagi dia ganggu keluarga saya Lagi saya teruskan solat Dan membaca ayat-ayat suci Al-Quranul Al Karim Berkata Ustaz Tam, jangan takut kepada mereka, takutlah kepada Allah. Cuba-cuba cakap, cuba cakap. Dia macam dekat puaka eh, hmm. Janganlah takut kepada mereka, takut hanya kepada Allah. Oh, okey. Oh ya Ustaz, ingat tak tentang potret perkahwinan saya? Yang mana wajah saya bertukar menjadi nenek tua. Pada suatu malam, di rumah kami sekarang di Tempenis. Ini Tempenis pula. <laughs> Anak lelaki saya ternampak nenek tua keluar dari bilik store dan dia terus hilang entah ke mana bersama dengan potret perkahwinan saya. Adakah nenek tua ini yang mengganggu rumah saya di Woodlands? Wallah alam bisawab. Okey, saya ada satu komen. Awak ni macam kena gangguan uh, dampingan jin yang uh, bersama dengan keluarga awak tau. Mungkin eh. Pertama dia nenek tua. Ulama dah menerangkan kalau lah nampak jelman-jelman orang-orang tua ni kemungkinan jin ni jin dah lama dah umurnya ni. Mungkin jelmaan jin yang dah tua lah eh. Yang kedua, sampai ke tempenis kau nampak tu nenek tua So, saya sarankan awak silalah dapatkan khidmat ruqyah oh, uh, Kalau nak rukiah saya pun boleh uh, Saya memang suka kes-kes macam ni, nak tengok juga kan uh, Nak uzbilah tiba-tiba salah -tiba, satu orang kerasukan kepada nenek tua Wallahu ta'ala kita tak nak macam itu Semoga diberkati dan dijaga Allah sentiasa Ustaz Tam saya nak tunjuk satu gambar. benda ni berlaku beberapa kali dan ada dua tiga rumah seingat saya dalam tahun ni dengan akhir tahun lepas. Bila terkena ganggu, katanya rumahnya ada belalang jenis ini. Dia, dia ada belalang ni macam-macam jenis lah. Eh. Wallahualam. Mungkin di Malaysia lain, di Brunei lain, di Indonesia lain, di Singapura juga mungkin berlainan sedikit. Walaupun ada yang mungkin uh, beberapa persamaan. Okey. Uh, Kit minta izin. Okay. So ni saya buat real story, dekat saya Instagram story um, saat saya baru balik ruqyah. Saya ingat saya. It was a very tough one ruqyah tu antara ruqyah yang bukan mudah dan benda ni dah berlaku saya rasa last last year ataupun last two years kalau tak silap saya. Jadi bila ruqyahnya teruk sangat, kemudian saya macam lah saya balik rumah mak saya, rumah ummi saya. Bila saya balik, saya nampak kat lantai saya ummi. Saya cakap dia. Ni, ada belalang ni ah. Ya? ya Allah. Besar dan ni pelesit lah betul. Eh. Hmm. Dia pasal dia, dia tirus kan. Kalau orang-orang lama kata kalau bentuk-bentuk macam tirus gini, tirus ada kemungkinan besar. Dan um, kemudian lagi satu reels yang saya pernah post dekat kereta saya. Pernah saya habis ruqyah, ada belalang jenis sama yang macam ni dekat atas uh, depan apa? Bonet. Bonet. Bonet kereta saya ada belalang jenis sama macam ni, tapi tak sebesar ni. Ini besar. Ini besar. Ini besarnya lebih kurang panjang ni. Wih. Panjang ni sampai sini Besar gila ini. Kalau yang saya jumpa kat kereta Saya rasa kecil sedikit Jenis sama Itu tak apa Kemudian baru-baru ni Saya pernah pergi rumah seorang Dia kira lah eh. Kira orang kata atas jugalah Jadi bila kita rukiahkan rumahnya Masya Allah ha. So panjang cerita memang rumah mewah lah hmm. Jadi kita kita fokus bila rukyah kita tak cakap pasal benda-benda lain kita fokus saja kita nak tahu kemudian bila tanya dia kata dah ada rukyah rukyah dia kata dia uji ustaz perniagaan saya saya oh. okey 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 saya dah bagi nasihat bismillah cuba amalkan tapi ustaz saya nak tunjukkan saya nak tunjukkan juga dia ambil plastik ada belalang saya cakap oi oh, apa-apa pun jangan buka plastik tu eh kira aku tak <laughs> kalau belalang tu keluar licin pula kita tahu ustaz dah mati dah Kemudian bila ditunjukkan kepada saya, sama Jenis belalang ni Jenis yang tirus ni juga Allah. Oh. Wallah Saya tidak bohong Jadi uh, Dalam beberapa pengalaman Rumah-rumah yang kita pergi Semua jenis tirus yang ni Keduanya Nanti saya Saya rasa leceh nak suruh kit letak Tapi dia jenis yang Hitam kuning Hitam kuning Hitam kuning Oh macam locus eh Ah uh, locus betul That's it. Dia besar gini Dia memang jenis tebal-tebal gini hmm. uh, Di Singapura quite common uh, sahabat saya dia seorang businessman lah Masya Allah Dia umur-umur kita Tapi dia dah dia dah millionaire lah Masya Allah Dia di antara business mentor saya Kemudian bila jumpa Dia kata Ustaz Tam I need a favor You see this photo and this video Satu di ofisnya Belalang tersebut Dan lagi satu belalang yang sama Di rumahnya Maksudnya jenis yang sama Berada di rumahnya dan di ofisnya Dia tak tahu ada di ofis Sampailah pekerja dia send Dan dia nampak di rumahnya ada benda yang sama Lebih kurang waktu jarak jauh Jarak masanya tidak begitu jauh jadi dua-dua belalang ni ada lebih kurang pada masing sama hari yang sama. Wallah ta'ala alam benda ni boleh berlaku dan juga boleh tidak berlaku. Cuma hmm. janganlah semua belalang kita nampak kita main bunuh. Pasal belalang ni bukan binatang yang you boleh bunuh macam lipas ataupun lipan ha, ataupun binatang-binatang yang lain lah. Hmm. Jadi kalau saya tahu ada kalau orang-orang lama dia suruh cabut eh kalau dalamnya ada rambut kata. Hmm. Cuma saya tak praktis benda tu. Kalau kerisauan saya kalau dia bukan bukan benda tu, kita cabut nabi kita bunuh. Ya. Yeah. Ha, dan ada di negara-negara lain memang mereka makan belalang ni. Ada ha, mereka kacung eh. Mm. Tetapi from what I check uh, dari segi medical memang kurang elok makan benda ni. Mm. Karena dalam dia ada parasites dan sebagainya. Ya yeah, betul betul. Ha, sebab tu uh, kalau zaman Nabi Muhammad SAW pun oh, orang betul. tak makan benda ni. Uh, orang makan uh, bob eh. Biawak, biawak padang pasir. Biawak padang biawak. Pasir. Tetapi Rasulullah hmm. tidak makan. Cuma tidak Khalid makan. Khalid Walid lah yang makan. di depan Rasulullah. Kan Rasulullah, Rasulullah hmm. diam kan? Rasulullah, Rasulullah, tak, tak am. jamah. Hmm. Ha, ya, itu di antari. Uh, dia, uh, Khalid tengah makan. Rasulullah tengok je. Dan uh, Khalid tanyalah. Kenapa ya Rasulullah tak boleh ke? Kalau tak boleh aku tak makan. Rasulullah menjawab. Ini bukan makanan uh, orang... Ini bukan makanan adat bangsa kami jadi itu, di itu je Dan nah, Khalid teruskan makan Biawak-biawak ya. ni lah Biawak, biawak, biawak. Uh, Okay Para uh, penonton kisah Rukia SD Tahu tak biar awak pun tak boleh makan? Apa? Biar awak hidup <laughs> <laughs> Biar awak hidup tu orang yang tak kerja kan? My. Dia, dia <laughs> boleh makan Dia makan hasil orang Hmm. <laughs> Para penonton kisah Rukia SD uh, Saya rasa kita teruskan uh, Kongsi kisah Ada lagi dua ni Saya ada produk Saya okay. nak tunjuk Tak okay. tadi okay. Air lah sila. <laughs> sila. Okay, kita habiskan Kemudian baru kita baca komen-komen anda lah Boleh eh? Saya minta izin InsyaAllah uh, Cuma baca. Saya baru share IG story Orang yang tag kita Ketika uh, Ustaz Tan bercerita tu Saya check IG Kisah Duki SG lah uh, So, saya share balik lah Tengok satu keluarga Satu kampung sedang uh, Menonton Masya Allah, Tabarakallah Semoga mendapat hmm. mendapat faedah lah Subhanallah Allah. Orang hmm. mana? Orang Singapura hmm. Masya Allah, Tabarakallah okay. Alhamdulillah Okay, para penonton Kisah Duki SG Uh, next story ni ada visual sikit, ada gambar juga Jadi saya mulakan, boleh? Eh. Tajuk dia beri Tak nak baca tak? Nah, Okey, okay, boleh yeah, Allah, Tak izin okay, ha. Ha. Assalamualaikum Ustaz Kiarazi and all listeners of Kiarazi Dan juga Kiarazi family yang menonton I hope this email finds you in all good health InsyaAllah Jadi ini merupakan gambar lama yang saya post dekat Facebook Pada tahun 2012 Lama oh, tu Uh, I was working in home office for a German doctor and researcher in a townhouse near Botanic Gardens. Oui. German, eh? mm. in all my four years working there, the house, especially the main bedroom, gave me creeps and bad vibes. So I constantly darted off when I had to pass the door and skipped quickly to my office between the main bedroom and the other two bedrooms on the second floor. Most of the time Only the housekeeper and myself will be in the office ataupun house. Biasanya kita kami berdua saja dalam rumah tersebut. Jadi pada mulanya saya bekerja di sana if my boss were around, kalau bos saya ada di rumah ataupun office tersebut, he would work from the office too. But a few months later, he moved himself to the first floor at the dining table. Dia bertukar tempat. Daripada office dia turun bawah. Sesi ni tempat yang besar eh. Dia tempat office besar. Hmm. Okay. okay. Kemudian diterangkan At first uh, I welcome the move. Saya rasa okeylah dia nak bos, dia nak pergi mana boleh lah. But soon after saya faham kenapa dia bertukar tempat. Jadi pada tingkat 2 ni ustaz. It crept me out. Dia sangat buat saya rasa takut lah. Saya rasa janggal sangat di situ. Dalam 4 tahun saya bekerja di sana, I would spend 4 to 5 daily hours in the office. 5 jam 4 5 jam saya kat dalam office. Dan saya merasakan seperti ada kanak-kanak yang sedang berlari oh. dalam office tersebut. Anta dulu kalau kena ganggu semua kanak-kanak bian. Seram ke? Nothing eerie but you sensed their presence. okay? Dan saya selalu tak layan, perasaan ni saya rasa perasaan ni semua jangan layan, saya nak fokus je untuk bekerja. Dan no choice ustaz, saya terpaksa blast Music untuk menghilangkan gangguan di tempat tersebut. Sampai la lima setengah, kemudian I could sense someone lurking and breathing down my neck G. all the time. Seakan-akan saya boleh merasakan ada orang yang sedang orang Nafas. kata bernafas ataupun mendengus nafasnya pada uh, belah tengkuk saya. Pada suatu malam, Ustaz, we threw a farewell dinner party as Liz was nearing. Hari terakhirlah kita nak keluar daripada office tersebut. Dan kami terpaksa tinggalkan office tersebut. Jadi kami ambillah beberapa gambar bersama dan kita download benda tu, gambar tu kita download. Everyone noticed that the men sitting in the balcony. Dalam gambar tersebut, saya dan rakan-rakan kerja ternampak sosok lelaki yang duduk di belah balcony dalam gambar tu. Okay, Yang paling kelakar zat kami semua wanita Ustaz. Tak ada orang lelaki dalam tu. Jadi uh, bos kami ni dia memang absent, dia tak ada. Dia keluar luar negara lah. And one of the guests mentioned that she thought that the guy in the photo was our boss. Dia rasakan mungkin lah yang lelaki tu bos kita lah. Kemudian she had seen him walking down the stairs from the second floor on other two other occasions. Heee. Dia kata dia macam nampak bos kat office tu sebelum sebelum kita bergambar semula. Tetapi yang dikatakan kawannya lain semua kata bos memang tak ada di Singapura. Memang tak ada. <laughs> Persoalannya, the question is, apakah benda yang ditangkap uh, pada kamera yang kami ambil gambar bersama tu? Dan at that time, I exclaimed that uh, benda ni tidak menyerangkan lah. Dia tidak menyeramkan. Cuma lepas saya menjadi followers KRSG uh, di Spotify, saya terkenang balik dan saya rasa pelik Apakah perkara tersebut And I would be grateful if you could share this photo and story I appreciate any help you can provide Ada gambar? Ada Okay Di pesan uh, sekidir Tunjuk gambar baru tu. Nah tu dia Ah oh, tak so, faham So dalam gambar ni Okay sekejap eh Ana tunjukkan Kalau tengok gambar tu betul-betul Para penonton kisah RKSG Terang tak? Okay so This is the gambar. kurang. Okey, Okay. Uh, Saruk dah tunjuk saya. Uh, mungkin kalau kat YouTube ni tak terang sangat. Saruk zoom betul-betul. Memang ada pada reflection. Eh. Ada timbal balik tu. Ada nampak orang tengah duduk. Wallah. Ni yang saya nampak lah. Uh, kita akan try cuba tu upload. Kita minta izin Kit. Dah dah. Aku dah zoom. Uh. send to Kit. <laughs> Kesian tau Kit. <laughs> hmm. Kit. Minta maaf Kit eh. Uh, kita tunjuk gambar ni kalau dapat. Yang ini yang dikongsikan lah. Wah oh, tapi ni gambar 2012 ya eh? oh, si sih uh, Kita cuba tengok kalau nampak Bagi siapa yang tak berani uh, Sila jangan Lihat gambar ni uh, Isram sih Nampak tak? Belum, ya. Kita tengok tukar So dia kita cuba lihat ya eh? Tapi nampak legit eh Subhanallah Nampak eh? oh, si hmm. <laughs> Jadi saya rasa bila dia ceritakan semua perkara-perkara yang disebutkan tadi tu Dengan berasaskan gambar hmm, Tu dah zoom Nampak tak? Okay. Kalau From sini kita tak nampak mungkin pasal ada cahaya tapi kalau kita tengok total Kita tengok macam Macam zombie lah sih Yes correct Dia agak dia agak jelas tau Allah Ta'ala alam Harapnya benda ni Tidak menakutkan anda Dan kita cerita ni Cerita apa yang disampaikan Oleh para pendengar Kisah Ruki Aziz Family eh? InsyaAllah Alhamdulillah yes. Kisah Ruk Baik kita akhiri dengan Kongsi kisah oh, dia yang tanya. terakhir Oh dia tanya tu apa Oh dia tanya tu apa okay. Kalau dia bukan manusia Dia jin lah Ya, itu adalah jelmaan jin Walaupun bos dia tak ada Hmm. Tapi kalau tengok gambar dia kan Macam Okay usually Kalau you nampak Benda-benda gini Yang yang muncul Kemudian tertangkap Dalam gambar Ataupun dalam penglihatan anda You tak akan nampak Dia macam clear tau So dalam gambar tu You tengok dia macam samar-samar Dan warna dia tu Satu warna je Okay Kenapa? Kenapa? Tak ada Ada orang tanya Masa belalang tadi lah Macam oh, mana okay, nak okay. tahu Belalang tu belalang sihir ke tidak mm -hmm. Allahuakbar uh, Susah nak tahu mm. Pentingnya Kalau saya Saya akan kebas Saya akan buang benda tu kat luar Dengan bacaan Ya, oh, antara satu, satu tanda tu bila kita baca Erukia kan. Dia tak jadi dia dia tak berganjak ataupun dia masih kat situ ataupun dia terus terbang. Saya pernah handle satu kes ah dia nampak belalang tu kemudian suspeknya seperti pelesit. Saya cabut lah kepala dia kan. Ui ada rambut panjang lah si kat dalam tu. tu kira tanda-tanda orang yeah. yang terkena sihir lah eh. Okey, uh, ada banyak komen alhamdulillah tapi uh, nanti dulu saya habiskan cerita kongsi kisah dahulu kemudian kita boleh baca semua komen lah. Kita ada dalam macam setengah jam lagi untuk komen. Jadi uh -huh. saya mulakan dengan kongsi kisah terakhir. Tajuk diberi. Uh, apa tadi? Tak ada tajuk lah. Jadi kita baca ke dulu. Dikiriam oleh Tut. Tak boleh sebut. Assalamualaikum Ustaz Tam dan Ustaz Ruk dan pendengar uh -huh. kisah KSG. Uh -huh. Waalaikumsalam. Saya ada cerita teringat masa dulu di Politeknik. Boleh sebut? Tak payah politeknik eh? Politeknik mana? Yang ni ni. Dia jam. Dia dekat East eh, Politeknik ni nah, dekat lah. East Side. Di Singapura lah. Okey, time pukul 6 lebih dan nak maghrib dah habis kelas. Saya dan kawan saya ni sebut nama okeylah kita tukar nama lah. Saya dan kawan saya Hajar eh pergi ke toilet untuk cuci tangan je. Toilet punya pintu tu memanglah dah buka. Bila dah masuk toilet, tengah cuci tangan sama-sama. Ustaz, terkejut saya mendengarkan sesuatu. Saya terdengar suara perempuan menangis. Agaknya gitulah eh, sembarang je aku. Saya terkejut sekejap Ustaz. Sebab kita tahu kita dua orang je dalam toilet tu. Siapa yang nangis? Saya tengok atas dan pandang dekat Hajar daripada uh, mirror eh, daripada cermin. Dia pun terkejut. Jenis terkejut yang macam mana tahu Ustaz? Yang tengah cuci tangan Tengah gosok-gosok tangan kita gerak Ni dah dengar benda tu Tangan kat air tapi tak gerak Saya pun keluar toilet Lepas tu Si Hajar lah Dan Nama dia, nama tak sebut Nama saya tukar Nurul eh ya. Nurul, kau tiakan aku eh Saya ketawa Ustaz tinggalkan dia <laughs> Kerana dia jerit satu lobby boleh dengar Baru dia nak keluar Pasal dia dah terlalu terkejut Bila nak bergerak Both of us Diri luar toilet Dan berkata bersama satu sama lain Eh kau dengar? Saya cakap Hajar pun Masih cuba nak you Catch her breath lah Aku dengar suara nangis lah si Si Hajar pula cakap Aku dengar suara nyanyi hmm, Menangis nyanyi lah tu eh Ruk nyanyi sikit Ruk macam ha? menyeramkan nyanyi Nyanyi mana eh? Hmm Uh, atau <laughs> Ya yeah, mungkin lah mungkin gitu eh <laughs> Okay Bila kedua kita dah cool down masih lagi Ustaz berdiri kat depan toilet tu. Kita pergi balik. Eh, pelik. Baru pukul 6 lebih. And pintu toilet memang stay buka all the way. Jadi kita ni kena gangguan ke? So, buah-buah check lagi. Dan semua jamban kosong. Oh, si, kita kena ganggu lah. Kita pun ketawa. Dan balik rumah. Eh, first time aku dengar kena ganggu macam ni, dia ketawa eh. And after hari tu, kawan saya si Hajar tu... Memang saya dapati sesuatu Ustaz Yang saya ni Nurul memang tak boleh harap Kalau kena ganggu Saya yang namanya Nurul Akan cabut dulu Meninggalkan dia Itu dulu Sekarang insya Allah tak lah Ustaz eh Itu saja Ustaz Terima kasih Eh seram pun Okay. Saya sebenarnya ada kisah um, Cerita ni saya dah pernah kongsikan Di Spotify Podcast saya Saya tak berapa agree dengan sahabat-sahabat Yang kalau nak fight mesti lari dulu <laughs> Kalau kawan-kawan Okay, ni cakap ni zaman sama nakal lah. Eh. So, saya kalau kawan yang nak fight lari dulu, susahlah susah. Tapi kalau ni hantu lain lah eh. kalau diganggu berbeza sedikit. Cuma kita pernah zaman-zaman madrasah tu ramai-ramai, dah saya dah pernah cerita, saya rasa ni kali ketiga saya cerita. Ramai-ramai uh, uh, orang kata overnight di sekolah, di madrasah kita dululah. Bukan madrasah yang warna purple, eh. madrasah warna hijau jadi zaman saya di sekolah madrasah tu ramai-ramai buat kerja-kerja jalan kat madrasah gelap-gelap pukul 2 pagi katanya nak belajar uh, tafsir tapi end up pergi night walk dekat sekolah madrasah kita yang berhantu tu. Uh, subhanallah dan bila benar keadaan berlaku saya ingat semua lari kecuali tiga. Saya dengan dua kawan saya yang lain. Satu kawan saya ni memang jenis nampak-nampak. Dia memang banyak kali dan terbukti kebenarannya memang dia nampak-nampak. Wallahualam alam sampai sekarang ke tidak. Ketiga ni kawan saya ni dia memang the cool. Dia macam memang tak kisah. So, ya. Yeah. Kadang-kadang gitulah bila berada di uji ni, kadang-kadang ada yang lari, itu kita faham eh. Jangan kecil hati, benda tu quite normal. Allahu'alam. Ni cuma kenangan sajalah. Ya. Yeah. Hmm. Tapi kalau saya dengan Ustaz Tam kat tempat tu kan, kali dengar orang nangis kan, kena perangai kita memang kita check ah, kita dan cari. Saya gini. <laughs> Sebab, uh, tak ada, ada satu perukia tu saya nampak Perukia punya video dia sedang boxing lah Dia tengah gitu yeah. uh, Jadi saya nampak Okey, uh, okey para para, para tukis saya yeah. KSD. Sekarang ni kita terus kalau boleh baca banyak komen cuma. Okay. Uh, ada orang dalam komen minta supaya gambar burung tu dizoomkan. So saya ada ada zoom dan send pada kit. So kita cuba nak uh, upload dulu Ini cerita yang tadi yang uh, katanya pada reeling tu Kalau let's say yang baru masuk uh, Pada reeling tu katanya ada burung Ataupun seolah-olah benda itik yang bergayut Di tempat tersebut uh, Wallahualam Jadi kita seruk dah zoom kan Kita akan cuba tunjukkan hmm. Kalau benar maka benarlah Kalau tidak maka tidaklah eh? Itu yep. di antara apa kita selalu terangkan um, Ya yeah, nama dia Akhi Donald Duck Akhi Donald Duck Tada! Tu nak baca burung ke ah? Itu anjing ya ustaz. Ha? Huh? Pak ustaz itu anjing. Tak ada kalau dia burung. Tak tahu ah oh, macam anjing eh. Anjing siapa yang terjatuh? <laughs> Ini namanya pudel abiyau. Pudel putih. Pudel abiyau ya itu. Ni, ni tingkat berapa ni rumah ni? Tu tak tak diberitahu tahu tingkat berapa. rasa ni tinggi, hmm. tinggi. Tapi tinggi kok. tu, tinggi, tinggi. Ya. Ya. Wallahu alam lah. Um, ada kata mungkin benda ni edit. Saya tak rasa edit lah Saya rasa macam nampak Pasal dia screenshot dari Bukan screenshot lah Dia ambil daripada pintu Jadi Wallah alam Kita Wallahualam. kat sini pun tak tak tahu Yang maha mengetahui pun Hanyalah Allah subhanahu Kita eh. tak pakar sangat lah hmm. Ya Allah alam Itu je yang bercakap <laughs> Aku ya. nampak macam pun ada hmm. Ya So, okey jom kita teruskan dengan sesi membaca komen. Nah. Kita ada lagi setengah jam atau 20 minit lah. Tengoklah macam mana, mana-mana komen yang ada kita baca lah. Kita eh. tak dapat baca semua tapi kita cuba kita ya insyaAllah. Kita, kita to honor KRG family yang bersama. Koyote. Assalamualaikum Ustaz Tam Ustaz Tam eh. Ustaz tam Tham Likho, T-M. Ustaz Tham atau Rukh. Nama aku Ruknuddin, orang panggil Rukh. <laughs> saya nak tanya kalau mak saya kaki tiba-tibanya ada tanda-tanda uh, blue-black. Jadi every time pagi, Tapi everything Bila pergi doktor Doktor cakap tak ada apa-apa Dan tiada sakit yang dialami oleh ibu saya Dan katanya sering apa ni, Light headed Pening-pening Pening-pening lah. pening. uh, okay. Okey, kalau terlalu kerap, contoh kalau ada mimpi benda tu berlaku, kemudian ada efek-efek tanda-tanda gangguan yang lain seperti uh, keraguan nak solat, susah nak dengar Al-Quran, kemudian jadi cepat marah, kurang rasa nak makannya ataupun makan terlebih, lebihan sangat. Kemudian mula perangai yang pelik-pelik, mungkin ada tanda-tanda yang lebih besar. Kalau you dah ada banyak sangat tanda-tanda, maka ruqyah. Kalau doktor dah tak boleh diagnose, biasanya kita terangkan kalau pada warga Singapura eh, Cek doktor, yes definitely first Kemudian kalau tak, doktor tak boleh apa-apa Buat cara ruqyah syariah Kerana rawatan Rasulullah SAW Zaman Nabi SAW Para sahabat melakukan ruqyah sebagai rawatan Ada Mereka menjemput tabib, doktor At the same time mereka ada juga Rawatan Islam Dan jangan salah faham Saya tahu ruqyah ni orang suka cakap alternatif Kan? Rawatan alternatif Ruqyah is not alternative Ruqyah dengan medical It can, can go both ways Jalan bersama-sama Okay? Together Okay, dia saling complement each other Ataupun dia datang dulu Rukia bukan datang last Tetapi kita faham In this context and Ustaz Ruk sangat agree Kalau apa-apa you tak sure You check dengan pakar Specialist, doktor yes. uh, Mental health especially Psychologist, counsellors. You jangan terus Sikit benda you cari Ustaz Rukia Kadang-kadang Ustaz Rukia pun tak tahu benda tu Tetapi kalau semua pakar dah tak tahu Dah macam tak sure apa-apa You nak datang kepada kami Bismillah silakan Kami akan bantu sebaiknya InsyaAllah Okay Next nice comment Siti Aloya, saya tutup mata tak nampak mata. <laughs> Pasal Entai. saya asal tutup mata je tertidur. Asal tertidur je tutup mata. Kau buat lawak kau Aloy yang kau eh. <laughs> Tapi Siti Aloya tadi ada share satu cerita lah dekat madrasah nanti kalau kalau ada boleh share. Siti Aloya ni apa orang kuat kita juga. Oh tabarakallah. Semua lah orang kuat eh. Smiley face ustaz. Is darah manis real thing macam bila bertunang, bila hamil, ah we tu believe darah, darah manis ah. Hmm. For us no such thing. Islam bukan agama yang rely on Uh, kena ada berpantang-pantang kerana nanti apa-apa boleh jadi. Mungkin orang tua-tua dulu bilang, yelah jaga diri sebaik-baiknya lah kan. Kalau tidak, uh, akan jadi begini, akan jadi begitu. Selalu orang tua-tua dulu banyak cause and effect ni lah. Eh. Okay, Rui Dekker, Maxef. Salam semua sakit energy, saya bertanya. Saya pernah bermimpi ditanam dan dalam mimpinya saya keluar balik dari tanam tanamannya dan sekelilingnya adalah kubu-kubu. Saya rasa ustaz ustaz dapat cerahkan sedikit. Oh, ini boleh jadi tanda gangguan sihir madfun ni mungkin. Mungkin boleh jadi dan juga kami bukan pakar uh, mentafsirkan mimpi. <laughs> Itu, uh, Itu level, Nabi Yusuf ya? Nabi Yusuf <laughs> alaihi salam mukjizat dan kita level tak. Cuma uh, madfun saya setuju kemudian keduanya boleh jadi itu tanda-tanda Allah beri kesedaran. Ha, betul. Ha. Itu yang saya nak cakap. Ha. Ya. Kalau kita merasa macam kita mati, kita bangun balik, maka bertaubatlah. Uh, istighfar banyak. Kemudian kalau tersilap lagi tak apa, taubat lagi. Eh, bani adam khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Siap anak-anak uh, Adam tu membuat kesilapan dan sebaik-baik orang membuat kesilapan orang yang bertaubat, insya-Allah. Okay. Banyak komen ni. Nanti je lagi kita sinju cakap tutup mata. Semua nanti kat rumah tutup mata, Kisah saya bacakan ayat rukyah. Boleh? Boleh. Sikit Ustaz duk, sikit saya. Uh, tak apa, uh, Ustaz baca. Okay. Naj, salam Ustaz-Ustaz. Saya nak tanya, apa requirement tukik wuduk during the day? Must I wear socks? Huh? Maksudnya apa? Dia nak simpan wuduknya, mesti tak pakai socks. Hmm. Alamak, hukum fikir ya, ni. Eh. Okay, uh, silakan. Uh, kalau saya rasa ni, mesti Naj ni uh, Muslimah. Uh, Menjaga wuduk ni sebaik mungkin kalau you tidak berlanggar dengan sesiapa di rumah Okay, selagi you tidak kentut Kalau mazhab syafi'i eh, Kalau contoh, uh, mazhab imam syafi'i Di antara, uh, bila kita duduk Kita tertidur tak batal Kalau kita tersinggul Kita tersinggul, kita punya belah peha ni uh, Minta maaf eh, kita punya punggung Tidak terletak pada flat ground Terangkat, tertidur, batal Tapi kalau you cakap pasal socks ni Saya rasa you khawatir terlanggar Dan mungkin di luar Ini saya rasalah Eh, kemudian kalau you ambil wuduk di luar kalau perempuan wanita please pakai kesokin cover your feet itu menjaga auratnya lah kalau boleh begitu ni sarung dan ni macamnya okey kalau boleh insyaallah tapi kalau terbatal sila ambil balik uh, kalau yang you masukkan khuf saya rasa saya faham ambil wuduk dulu kemudian biasanya kalau orang NS pakaikan boot uh, kemudian nanti dia just sapu boot dia saja boleh insyaallah okey Daniel Raihan Salam Ustaz Ruk dan Ustaz Tam Saya nak tanya betul-betul Ke ayat ayat, -ayat Al-Quran Ataupun ayat-ayat Ruqyah, Salah satu surah itu Boleh memanggil jin datang Um, Mana ada. Kami tak pernah dengar riwayat tu Tapi saya tahu dulu-dulu Zaman dulu-dulu eh, Zaman saya kecil-kecil Dan saya tahu juga Di Malaysia ada ustaz-ustaz cakap Kalau baca surah-surah ni boleh nampak jin Betul? Hmm. Saya tahu Saya bukan Saya suka ustaz tu tapi saya dengar semua ceramah dia Cuma bab tu saya tak setuju dengan ustaz tu Itu je uh, Tak ada dalil, tak ada riwayat Kalau you baca tak baca Kalau Allah nak jumpa kan jumpa juga Betul okay. Ini macam gini hmm. Syaitan ni akan hadir Jikalau awak buat satu benda yang baik Untuk niat yang salah So kalau awak rasa macam surah jin ni Pada kalamullah ni Kalau ada baca Al-Quran Malaikat jutaan hadir tau Pada majlis yang ada baca Al-Quran Tapi niat awak untuk memanggil jin. Macam mana jin tak datang? Ha, faham eh? Ya. Okey, jom. dan ada satu lagi. Apa pendapat ustaz tentang perubat itu boleh keluarkan tiga jin dalam badan seseorang? Sila jelaskan and thank you ustaz. Okey. Syekh Wahab Abdul Salam Bali dalam kitab Wiqatul Insan dan Jinni Syaitan, dia cakap kalau beberapa ekor jin yang merasuk tu satu kemungkinan boleh berlaku. Okey. Dan uh, pandangan daripada Syekh Abu Al-Barak kata silap saya dia bilang Jin berapa banyak, banyak pun Tetap syaitannya pun Tetap satu juga Alakulihal Dua-dua pandangan Boleh diterima pakai Cuma Kita jadi perukiah ni Ingat Essence dia tu Ialah Berdoa Baca Quran Minta Allah Hentikan gangguan Kalau boleh sembuhkan Dengan izin Allah Jadi kalau dia boleh Keluarkan tiga jin Boleh keempat jin Ni apa Nak tunjuk terror Boleh keluarkan jin Tidak Rukiah syar'i Bukan itu fokusnya Fokusnya ialah Memperhambakan diri Membaca Al-Quran Minta Allah bantu Jadi itulah objektif kita para penonton kisah dari Kemudian kalau contoh you tak setuju dengan pandangan kenapa eh ya Ustaz Ustaz Ruk ni Ustaz Tan masih kata oh, tak boleh letak berapa tiga ke dua jin sepuluh jin keluar. Dia macam ni alam ghaib ni tiada yang tahu kecuali Allah. Hmm. Kita dah faham, kita dah bincangkan benda ni banyak. Ustaz-ustaz pun tak tahu. To be very honest, kalau mereka tertahu pun atas ilham Allah, cuma kita tak anggap tu sebagai dasar arguments. Yeah. So, kalau bab-bab nampak jin ni kalau boleh you jangan fokus sangat. Maka lakukan amalan ruqyah syariah Itu yang penting Pentingnya merawat Bukan kira berapa banyak jinnya Ya. Yeah. Saya boleh kongsikan kepada anda Saya pernah rawat seseorang perempuan Yang kena rasukan jin Empat entiti bermakna Kalau saya meruqyahkan tu Seakan-akan saya keluarkan empat ekor jin Tapi apakah itu yang dibanggakan Dan perlu diperkatakan dalam sesi ruqyah? Tidak Dia nak keluar dua jin, dua jin lah Tiga-tiga jin lah Empat jin, empat jin lah Peduli apa saya Yang penting saya baca Quran Ya Allah ni masih ada gangguan ni Turunlah keluarkan Jadi satu jin karakter berbeza Second jin karakter berbeza Third jin karakter berbeza Saya ada video dia But nampak muka so saya tak boleh share Kan Dia berbual cara berbeza Watak berbeza ala kulihal. Bukan itu yang disebutkan dalam Rukyah syari Baru ini ada empat ikut jin lah. Kalau saya cerita dengan orang saya keluarkan empat jin okay? Ustaz Ruk keluarkan empat jin Kemungkinan setakat clickbait je hmm. ha, Tapi hakikatnya yang kita nak sampaikan kepada anda Bukan pasal 4 jin yang kita sibukkan Yang patut difikirkan Jutaan malaikat hadir Berdoakan awak Itu yang tak difikirkan pula <laughs> eh? Jadi jangan sampai begitulah Sorry, Sampai angkat tangan ni eh, nak share uh, Sewaktu zaman kakak saya belajar di Marsah uh, Marsah ni tak salah saya di Johor eh Zaman-zaman uh, tu betul Johor Marsah Marsah Johor so, hmm. Jadi uh, dia ceritakan uh, Pernah ada satu sahabatnya tu uh, Kawannya lah Kawan kenalan dia tu Dia rasuk Kemudian dikatakan kecoh uh, Pada zaman tu Dom tu kecoh lah Asrama tu kecoh Kemudian dikatakan Jin yang merasuk badan wanita tersebut mengatakan Engkau baru keluarkan sedikit Dia cakap dengan perukia itulah Ada 2,000 lagi jin dalam badanku Dia kata jin jenis dayak hmm. Sekarang persoalannya Jin ni kata Jangan percaya kata-kata jin Mereka berohong Contoh so, Contohlah dia seorang kat dalam Dia belum keluar Dia kata ada lagi 2,000 ribu hmm, tak dia, dengan kita lah. ha, Dia nak kita pening kepala kan You jangan layan 2,000 ke 1,000 ke Terpulang penting kita baca, tekan ayat, bismillah dan ada cara-cara rawatan teknik-teknik nak belajar lebih, Ustaz Ruk ada banyak buat kelas silakan, insyaAllah Om okay. um Nur, if arwah mai moyang masih ada, itik tu akan disembeli kalau dimasak rendang atau masak mira sedap tu next comment, hmm. kat bawah tu yang aloya tu, bawah lagi, ah, ni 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 ok Ustaz, my nephew goes to one of our madrasah seluar purple <laughs> ni sekolah <like> kita ni <laughs> They said there was a makcik who randomly passed an egg to one of the kid suruh bawa masuk sekolah. Apakah itu? Yeah, the next comment. Um, hmm. Ani. That egg dibacakan something. That kid didn't want to do it but makcik forced the kid to do that. Macam seram. Hmm. Um, saya tak pernah dengar tapi kalau benda ni berlaku maka first kena report dengan mudirah mudirah mudira. uh, mudira madrasah Tanjung hmm. you kena report tu ustaz ustaz benda di berlaku oh. <laughs> Ya, kita okay, uh, tak maksud. maksudnya bunga Tanjung. Ah, ha, bunga Tanjung. Ha. <laughs> kita tak bermaksud okey, next T comment. Line, next line, comment. Line, lain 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 lain. Kita line. salah cakap, kita <laughs> salah cakap. Okey. <laughs> Sama la mustad. Kalau tangkal ada ayat Quran, itu ke syirik? Okey. Ini ulama dah bahas tau. Ada sebagian ulama yang mengatakan tangkal yang ada isi Al-Quran boleh dipakai. Ada pandangan ulama mengatakan tangkal diisikan apa-apa pun sebaiknya dibaca bukan di, dipertangkalkan. Kami mengambil pendapat di mana jangan Quran tu dijadikan tangkal seakan you rasa benda tu boleh protect you tapi dibaca. Okay, pasal apa? You see eh? Pertemuan lepas kita bincang pasal orang jual parchment paper soal Quran. Kau tak nak baca Quran, kau rendam tu paper dalam air, kau minum. Again, rukyah is bacaan Al-Quran eh? Okay, banyak-banyak tangkal uh, Cakap tak tahu eh Banyak-banyak tangkal Tangkal apa yang boleh? Tak tahu Tongkol <laughs> Ikan tongkol Sorry, sorry. tak kelakar Minta maaf Ini joke Ustaz Ustaz <laughs> That joke lah Okay, Al-Madinah Oh ni rindu Madinah rindu Madinah. Ya. Yeah. Eh rindu Madinah eh. Okay. Salam ustaz. Kalau tingkap ada grill yang di lock. <laughs> Okey. Boleh ke jin masuk ke dalam rumah uh, melalui tingkap? Is it the same goes to gates also? Please advise ustaz. Antara nak cakap, antara nak cakap. Antara boleh. Okey, kalau rumah yang telah dibacakan, ayat-ayat um, penjagaan rumah, contoh yang suratul Baqarah, uh, Bismillahirrahmanirrahim, tiga kali contoh. Kemudian suratul Fatiha, ada ayat-ayat perlindungan lain seperti ayatul Kursi, Amanul Rasul. Uh, bila kita dibacakan, insyaAllah mereka tidak boleh masuk melalui tingkap dan pintu. Physically mereka tidak boleh masuk eh. Physically mereka memang tak boleh masuk Dan kita banyak rasa macam Jin ni masuk tembus-tembus betul Tembus masuk sini masuk sana Sebenarnya dari bentuk kalau you faham hadith Diterangkan mereka masuk dalam bentuk fizikal Careful Ada benda yang syaitan tak boleh buka Bila kita dibaca. kita bacakan Kita tutup dan dia mereka tidak boleh buka physically Wallahu Wallahu'alam Okay, ini dia antaranya So jangan risau sangat Cuma bila masuk Waktu senja maghrib Tutup tingkap Tutup pintu Eh, Ini dalam hadis Yang sahih mafumnya Tolong buat perkara ni Kalau you tak pernah nak praktis Silakan amalkan benda ni Siti Naimah Salam Ustaz Kalau um, kad banyak mas Apa ni? Kalau um, Aku Banyak komen masuk komen lah kau pilih lagi. <laughs> Aku pun tak faham uh. <laughs> Dia ketawa <tahu> ke tengok <laughs> Sorry kita tak boleh baca eh. Uh, okay. uh, sorry I think ni ada Auto to correct Maybe mm. <laughs> Okay next Sorry, saya sorry, sorry, tak maaf. Oh, ha? timer ni. Masya Allah, perukia kita ni. Lebai Fazil senyum. Cuma pernah tahu ada seseorang kawan ataupun perawat dikejarkan oleh Pontianak. Engkau? Bila nak ambil air di Sembawang Hot Spring. Hmm. Gatal sangat pergi ambil waktu dah nak maghrib. <laughs> sembawang Hot Spring masih ada ke tak? Saya tak sure. Masih saya, eh. saya, saya pernah pergi situ dulu. Cuma saya tak pernah kena kejarlah. Tapi mungkin ini pengalaman beliau lah eh? Hmm. Subhanallah so, Barakallah InsyaAllah Kenangan eh, kena kerja pun jenak eh okay, Silakan Ustaz Mohd Faizal, salam Ustaz Yang belajar Yang belalang Ustaz Tam katakan tu selalunya jumpa masih hidup ke dah mati Macam mana kalau kita nak tahu ni belalang sihir atau tidak petanda, Atau ada petanda tak baik Apa doa-doa nak defend Surah Yunus verse 81-82 Baca kalau boleh spraykan dia dekat, dekat belalang tu Nak saya bacakan hmm. Silakan Okey kalau siapa yang nak dengar surah Yunus ayat itu ni di antara ayat pembatal sihir yang Ustaz Suruk selalu terangkan boleh tutupkan mata dan dengarkan kalau tidak mahu diruqyahkan jangan tutup mata ya A'udzubillahi minasyaitonirrajim falamma alqa qala Musa ma ji'tun Inna allaha sayubtilu ان الله سيبطله ان الله سيبطله ان الله لا يصلح عمل المفسدين ويحكم الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون ايات دي تو من ذكرت فلم قال قوم موسى apabila bertemunya Musa bersama Nabi Musa alaihi bersama Ali Sihir. Majid tu besar. Inna Allah sayyibtilu sesungguhnya Allah akan membatalkan. Yeah. Inna Allah sesungguhnya Allah akan membatalkan. Eh, okay, next. Q Li K Queen Queen Li K. Uh, is there any meaning if you dreams of buhul buhul sihir? The buhul scene open by someone and I woke up soon after. Yeah, Itu macam like mimpi It boleh jadi tanda-tanda gangguan sihir sih. Boleh jadi again I think you pergi self rukia dulu tengok macam mana pasal kalau mimpi berkali-kali tu petanda Allah nak tunjukkan something tu. Hmm? Okay, next. Amirul Ten gamers pernah cabut kepala pelesit simpan dalam kotak kecil. Esok lepas subuh kotak kosong. Oh serius ah. Buka pintu nampak hujung jalan ada bidan urut kakak saya sedang cangkung dekat Ish. rumah kami kemudian kakak stop urut dengan dia. Ni dia punya cerita dia. Wee. Kakak stop urut sebelum tu sebab baru tahu bidan tubomo. Ya oh Allah, bomo kampung. Ni daripada Malaysia Wee, ni, gamer's ni, ni. Orang Malaysia ni. Ah tabarakallah. Subhanallah. Oh, tapi dia dah busy eh kalau benda tu benar berlaku maka hmm. hentikanlah. Jangan urut dengan dia. Okey, satu bab-bab tukang urut ni, sambil-sambil ha, usap -sambil, ruk tengok. Ah uh, careful. Kalau urutan ni urutan biasa baca baca Al-Quran, doa-doa biasa, okey selawat, selawat. Tapi kalau dia pelik-pelik Kan dia kata saya boleh nampak dalam badan awak ada ni ada tu tinggalkan. Ha, jangan buang masa eh. Ini di antaranya. Okey. Lebih fazil ada uh, kongsi salam ustaz Mualij. Pernah da tak dapat kes orang kerja pest control diganggu gara-gara sembuh asap dalam lubang masa bekerja? Dulu saya pernah dapat kes macam tu. Kita so far belum dapat kes macam gitu. Kita cuma pernah security main tendang semarang, kaki bengkak pergi doktor, doktor cakap there's nothing wrong with your leg, kita rukyah, kaki dia mengecik. Tu saya pernah. Hmm. Saya okay. so, pernah orang yang bakar uh, minta maaf dia bakar barang-barang uh, sihir ataupun uh, wafak-wafak, azim-azimat dia bakar. Minta maaf dia punya kemaluan dia berkembang. kembang. Kenalah. Ha, ah lelaki. Yes. Ha, kemaluan jadi kembang. Haji Bul, selain belalang, apakah uh, ustaz uh, what what's your see tentang ular? Ada kata jin boleh menjelma seperti ular? Ada tak cara nak detect ular atau jelmaan? Kalau mimpi ular bukan petani yang baik tapi Syekh Fazilatullah you can search eh dekat YouTube uh, guru kami dia bilang ada petanda mimpi ular tu tandanya bukan sekadar sihir tapi ada tanda-tanda yang lain antaranya adalah tanda terkena ain ataupun peringatan. Now, kalau ada ular, saya dulu masa belajar di Kedah di Insania, kami duduk di rumah sewa eh. Uh, kat belakang tu kita nampak telur tau. Telur rupanya tu telur tu telur ular kobra warna hitam. Dan ular kobra warna hitam tu ular tedung tu masuk dalam rumah kita. So, dia ajarkan Rasulullah SAW, dia suruh beri peringatan. Kalau engkau jin keluar lah engkau. Kalau engkau tak keluar, maka kau akan bunuh engkau. Kalau selepas beberapa waktu dia masih kat situ, maknanya itu binatang. Kalau dia keluar, kemungkinan itu jin. Atau memang kemungkinan ular tu memang nak keluar pun. Ha, eh? You boleh sebutkan uh, ukhruj bi hmm. ukhruj bi ataupun ukhruj ya adu wallah hmm. keluarlah wahai musuh Allah cuba ulang tiga kali dan beberapa kali hmm. uh, cuba halau uh, sebaik mungkinlah asalkan you jangan kena patuk saja Ah itu penting eh. Ya uh, selain uh, binatang binatang seperti anjing hitam kemudian uh, tikus tikus uh, mongrel eh uh, mondok-mondok hmm. tikus mongrel mongrel <laughs> apa betul lah? Eh? Lebih kurang lah? ah uh, mongrel Oh, okay. Bukan hamtaro, taruh, hamster eh. Hamster, hamster bukan eh. Uh, cicak, tongkek. Tongkek yang besar-besar tu. Hmm. Uh, lagi apa? tu binatang-binatang yang boleh uh, bantu uh, jin. Eh. Nanti satu, uh, satu kita, buat kita buat topik ni. Kita topik ni. Uh, so, hayatun. Hayatun ula wa'aqaribun uh, kalajengking. Kalajengking. Uh, kalajengking. Uh, di Singapura kita tak nampak kala jengking Kalau di Malaysia saya rasa ada banyak kala Saya tengok kat TikTok live banyak orang jual kala jengking eh. Oh serius uh, Binatang eksotik Please jangan biara ular Jangan biara kala jengking hmm. Jangan Itu di antara nasihat kami lah yang menjual no comment lah. Itu <laughs> bisnes dan Allah Careful. Exotic animals. Lah. Ha. Okay, hmm. kita ada lagi dua minit je ni. Jom. Uh, yang yang panjang-panjang antara. -panjang, panjang kan, try. Rizalia Sulaiman, saya kadang-kadang mimpi dukung bayi atau didatangi bayi, orang kasih bayi. Ada kisah sesuatu yang supernatural, uh, arwah ibu pernah mimpi yang sama. Oh, ini macam penyerahan saka ni. <laughs> Ulama-ulama uh, peruke veteran daripada Nusantara kasih pandangan kalau mimpi macam ini kalau selalu-selalu kemungkinan adalah penyerahan uh, jin nasab. Wallahu taala alam bisawab. Nak tahu antara tandanya kalau ada beradik pun mimpi benda sama, uh, kemungkinanlah. Kemungkinan. Kita tak boleh confirm. Yang confirm kan hanyalah Allah Subhanahu wa taala eh. Uh, apa ni salah aku sebut nama ni? Ketrimo. <laughs> Salam Ustaz saya nak tanya Is Feng Shui considered syirik Or just a different Or practice of another belief Kalau nak more elaboration I will send in an email soon saya minta izin kalau uh, feng shui kita anggap itu sebagai amalan tradisi bangsa lain. So di Singapura kita memang benda ni very sensitive eh. Salah cakap boleh gaduh dan sebagainya boleh viral. Jadi kita feng shui ni banyak bila saya buat pagar rumah banyak. You akan nampak ruler-ruler feng shui panjang. Dia letakkan di luar tingkap biasanya. Dan ada yang letakkan di belah tandas. Dan you akan nampak crystal ball, ada for for orang kata for luck dan sebagainya, ada yang uh, dibuat macam reflection apa ni yin dan yang supaya benda tak datang ada yang dituliskan wafak-wafak berbangsa lain punya bahasa diletakkan so kita simply say, kalau kita beli rumah tersebut dengan contoh you beli dengan tim al Filiha you beli rumah dengan mereka nampak benda-benda tu contact us kalau you rasa nak buat sendiri silakan no problem Eh, kalau you tak sure, you bagi tahu kami Cuma feng shui ni, insyaAllah tak ada apa-apalah Maksudnya, diorang just nak tahu arah mana yang baik Lebih baik, kerana bangsa Cina ni dia tak suka certain angle, dia tak suka certain nombor, dia tak suka rumah menghala ke sini macam tu. Kita orang Islam bismillah masuk rumah okey beli yeah. jelah. Itu di antara kita lah. Kita tidak fikir banyak insyaAllah. Jangan lupa um, kalau nak beli rumah di Singapura, Tim Elfili kita ada orang dari New York, eh? sahabat kita yang Kerji family dari New York husbandnya uh, uh, Mak Salih lah insyaAllah datang ke Singapura nak beli property. MasyaAllah Alhamdulillah. Mantap. Eh, hey, Terkejut aku. Okay. Next comment. Uh, Don Mantonio Salam Ustaz Ustaz Ada cara tak atau teguran Boleh kita sampaikan pada orang yang mempunyai wafak Atau amalkan perkara tak elok Saya pernah sampaikan dengan logik dan sopan Tapi tak mujarab Ingat Allah sebut dalam Al-Quran Kepada Nabi SAW Bila Rasulullah doakan supaya Abu Jahal masuk Islam Allah bilang Inna kala tahdi man ahbabta Kamu tidak berhidayah kepada orang yang kamu sayang Tanggungjawab kamu dah selesai Dah memperingatkan dan diajak Kalau tak nak ikut Tawakal Allah. Tawakal kepada Allah itu kisahkan dia kepada Allah Subhanahu Taala. Tu ada satu komen yang kelakar tu Apa sacok pula tu? atas atas. Ah, apa ni? so, <laughs> Ustaz. Why the boy look so sacok? Tabarakallah Allah mabarik. Ta sacok tu apa? Secocok. Okay, next comment. <laughs> InsyaAllah. Tabarakallah. Don kan? Surya Misrom. Salam Ustaz. Saya pernah dengar kalau baca Al-Fatihah terbalik-balik Jin boleh menjelma hmm. okay. eh, Tak payahlah kalau betul Okey Minta maaf eh, minta maaf bagi pengamal kuda kepang Kami tak setuju kuda kepang tu uh, boleh dipraktikkan Tapi again, kalau you rasa you nak praktik, dipersilakan Kita masih boleh berkawan, no worries eh uh, Memang ada diterangkan sebahagian mereka mengikut amalan kuda kepang uh, Kena baca fatihah, tapi daripada bawah ke atas Tuan terbalik lah, eh, ni dah mempermainkan Al-Quran, tak boleh kita tidak boleh menyongsangkan ataupun sungsangkan ayat al-Quran macam ayat sungsang dalam bahasa Melayu kita tak boleh buat untuk al-Quran. Kemudian yang pernah saya tahu um, kalau surah al-Fatihah ni kalau orang-orang lama dia akan selalunya berhenti 12 kali henti. Tah, tak tak warid benda tu. Dia nah. nak berhenti uh, 7 kali, 3 kali ataupun dalam satu nafas boleh. Kemudian ada yang dikatakan kalau kita berhenti kat sini bacaannya gini, ini bererti nama syaitan. Betul betul. betul, betul. Hmm. Ah, ha, so careful benda-benda ni eh. Be very careful Jangan dengar-dengar benda-benda sembarang-sembarang Tidak semestinya kita dengar daripada orang yang lebih dewasa Benda tu benar Dan tidak juga semestinya kita dengar daripada orang yang muda Benda tu tidak benar Allah ma'ala Kit ada satu komen tu aku nak ketengahkan tu Pasal Ifrit Tu Ada uh, Tu smiley face tu oh. Okay so, uh, Ustaz Jin Ifrit masih ada ke berzaman kami sekarang Ifrit ni dia bangsa Bangsa jin yang memang degil ni Seklan Ah, ha, dia satu bangsa ataupun klan yang memang degil dan ramai ahli sihir yang ada dukun kalau nak panggil dia orang ni, dia orang kena buat benda yang betul-betul salah lah. Contoh eh, nak kena kurik uh, jenazah Bakar dagu uh, Kemudian ambil minyak dagu tu kan Ada macam cair cairan Yang tolong tu selalu ni Yang daripada kalangan Ifrit lah eh? Nah jadi Ifrit ni Rasulullah nak Islam Miraj Dia pergi ikut tau Jibril alaihissalam Terang kepada Rasulullah Bacalah sekian-sekian Lepas tu, dengan harapan ifrit tu akan tak ikut lah okay. So ifrit memang ada Dia ada marit, dia ada ifrit Dia ada macam-macam lah bangsa-bangsa jin ni Dia ada doa untuk melawan ifrit tu uh, hmm. Dia ada dua riwayat tak salah Saya hafal satu Tapi saya tengok yang lebih popular Banyak dihafalkan Ustaz Faizal, Ustaz Ruk hmm. Dengan sahabat-sahabat saya lah Satu hari kita bacakan eh? InsyaAllah insya right. okay, okay. I think we take uh, Ada lagi banyak? Ni lah last eh Ni ni bawah Okay lagi tiga komen lah Jom Uh, Nurul Asya Ustaz, saya ada jumpa kertas tulisan macam wafak Jumpa dalam rumah, saya dalam pasu bunga Alamak, takkan buhul ni Ada drawing pedang, macam mana nak send pada Ustaz and check with it uh, You send, screen, ambil gambar Send to IG kita ataupun email kisaruksg@gmail.com at gmail.com Ataupun IG lah, kisaruksg. From there kita boleh tengok ni buhul ke, ni wafak biasa-biasa ke But Ada difference eh You guys kalau nampak buhul jangan sembarangan sembarang nak bakar eh We have a lot of clients yang main bakar Sampai macam Ustaz Tan bilang Bahagian-bahagian tubuh orang yang sulit tu Tiba-tiba menana gatal-gatal Dan teruklah jadinya okay? Yeah. Caranya ialah menyiram dengan air bacaan rukyah Tapi ada wafak yang memang bukan buku sihir pun Yang memang kita boleh bakar macam biasa Antara contoh Yang orang panggil wafak ashabul kahfi Nanti future episode saya tunjukkan juga lah Wafak-wafak yang kita ada In fact dalam back wall ada satu okay? Yang ashabul kahfi ni ada nama Ustaz Tam Tamliho. Ada Tamliho punya nama. Martunus, ha. Maksalminah, dan lain-lain lagi. Hmm. Dan tengah-tengah uh, tu nama anjing Ketumir. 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 Okey lagi dua komen. Gelios, kau geli eh. <laughs> Salam ustaz. Di Turki ada banyak jual Eye of Horus. Adakah itu tangkal? Ya, itu tangkal. Minta maaf kami tak setuju lah. Ya, eh? Tak, kami tak setuju. Uh, benda tu dikomersialiskan. Uh, hmm. Jangan beli, jangan jadikan tu sebagai oleh-olehan untuk beli you balik Turki, you beli ke orang jangan. Yalah kami tak hmm. setujulah setuju lah. Eh? Alah, dekat Arab Street pun banyak. Nah. Pasal office uh, Ummi Travel saya dekat Golan Lemak tu. Jadi kalau saya jalan sana, kadang, kadang saya nak beli roti, nak makan, hmm. nak beli cendol, saya jalan situ, nampak semua ada. Jangan beli ya. Okay, last comment lah Kit. For last the day one. lah. Bismillah, bismillah. Yang panjang-panjang lah. Kita random tau pilih ni, bismillah. Hmm. Random. <laughs> nah semua dah eh? Okay, tu tu tu, atas tu. Atas. Syah, Syah, Syah Sairi, okay. Okay, Syah Syahiri. Salam Ustaz. Dalam your experience, orang yang dirasuk selalunya violent ke tak? At times, my mother-in-law kerasukan. Tapi dianya jin tak kuat lah. Berbual pelan-pelan. Lepas tu dia minta air je. Okay, Saruk. So uh, kita fikirkan dalam 30 seconds. Uh, dua rasukan short je yang paling teruk. Okay. okay. Siapa nak go dulu? Dah. Okay. Uh, saya pernah nampak di punggul uh, Uh, rasukannya memanjat nah uh, memanjat dia macam spider tapi bukan flat wall ada benda yang dia boleh pegang dia naik ni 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 matanya betul kuning blood shot dan kuning uh, orangnya lelaki kicuh dia la, bila dia merangkak seperti uh, spider lebih kurang lah sikit spider merangkak satu rumah dihentakkan kepala deg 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 kat lantai sambil merangkak itu kicuh first uh, antara anda tak lupa rasukan uh, Ini uh, Nak rukyah uh, Helper lah Pembantu rumah kan mid lah kan uh, saya baca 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 relax tiba-tiba engkau tak bisa keluarkan aku pam dia tarik baju dia tarik habis pembutang terbuka itu pakai jubah Ui. tuan yang tak boleh lupa nampak chest ah ha? Uh, taklah pakai t-shirt <laughs> pun kat dalam <laughs> yang cerita dulu tu kan uh, yeah. okay. uh, <laughs> Yang kedua Okay saya punya ni dia tak seseram yang lain Saya ada lagi lebih seram Cuma oh, Dia tak seganas yang lain Cuma ni agak janggal Kalau bahasa Indonesia katanya aneh Aneh Pak Ustaz uh, Kakinya di dalam rumah Badannya keluar daripada gate Dia macam Michael Jackson tengah gini Tahu? Yang -e -e lagu gitu uh, -e -e gitu. Dia macam seolah kena tarik Tapi kakinya kat rumah Badannya kat luar Itu saya tengok Tapi orangnya orang uh, Kalau tak silap saya Orangnya orang Filipino hmm. uh, Katanya lah Lagi satu uh, Yang saya ingat uh, Rasukan seorang makcik Berbual dengan macam lelaki Kita rukiahkan Keluar lipan daripada tangan dia itu lah saya ingat ya. Subhanallah Itu dah macam Naruto dah Dan oh, oh, oh. summoning teknik Tapi Kuchiyo Seido Jutsu hmm, Saya tak pernah nampak macam tu Itu kira mah Na'uzubillah eh. Okey jadi uh, mungkin ada banyak lagi cerita yang teruk-teruk Kita doakan kisah Rucah Family yang menonton bersama ni Tidak melalui fasa-fasa gangguan seperti tersebut uh, kita minta doa semua. Terima kasih kepada penaja kami, Elfi dan Leha. Sila follow IG mereka, Team Elfi Leha eh follow IG mereka kalau ada urusan penjualan rumah di Singapura team Elfilia akan payung you don't worry cakap you crazy family VIP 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 punya layanan insyaallah kemudian jangan lupa beli uh, semua betul-betul yang ustaz Ruk dah buat ni spray spray <laughs> my favorite is rindu Madinah tapi mm. you nak try yang lain Would be good insyaallah ya, jangan lupa juga untuk like uh, IG ustaz tam company uh, ummi.travel Beliau dah ada office dah So Hantar selalu ke office <laughs> Saya tak selalu ke office uh, <laughs> Seminggu saya datang sekali dua kali kita lah hmm. InsyaAllah kita end of April uh, 24 April insyaAllah kita buka lagi slot Siapa yang nak pergi bersama Umrah Jom Ah, uh, Yang untuk Februari ni dah full uh, 26 Feb ni saya berangkat Dah full lah insyaAllah Oh eh memang ya. oh, nak kena plan ni Live semua recording yeah. semua. eh? Ha. InsyaAllah Okay sekian saja daripada saya Rukunuddin Zayur Zayur pula <laughs> <laughs> Dah penat lah Sekian sahaja daripada saya Ruknuddin Zainur Tamniha, wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Thank you <tune sound>